BuzzPOP hari ini kita bakal membedah dan membincangkan Lord of the Rings, The Rings of Power, Season 1, Episode 1 and 2. Para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nadzru Iskandar daripada BuzzPOP TV, fan Lord of the Rings nombor 1 di BuzzPOP ni, Duan. What's up bro, how you doing man? Yeah, what's up? Finally. Akhirnya kita dapat tengok ya. Lepas berminggu-minggu kita bincang trailer dia kan. Ya, minggu trailer. Akhirnya dapat bincangkan. Cuma ada satu benda. Dia sebenarnya jalan cerita dia dengan dunia sinematografi semua perfect. Cuma ada satu scene scene tu macam kelakar sikit. Ya. Alright, seterusnya adalah kaki kritik kita, Munif Malek. What's up bro? What's up? Hope everyone's having a good day. Let's get the show started. Sepatutnya kaki drama kita iaitu Jamal patut join, tapi aku rasa dia demam kot, so dia masih terlekat di Kazat Doom. So dengan itu kita bakal memulakan perbincangan kita malam ini dengan reaksi satu ayat. Alright, so reaksi satu ayat aku terhadap episod pertama dan kedua, nama dia panjang gila weh. The Lord of the Rings, Rings of Power. Aku panggil Rings of Power lah cukup. Alright, so reaksi satu ayat aku, bajet US 60 juta per episod. Sememangnya ketara kelihatan di setiap frame dalam siri ini. Dari kostum dia kepada lokasi dia, to the VFX dan juga sinematografi. Memang nampak Amazon Prime ni belanja baik punya India Quest untuk memenangi Emmy Awards. Jeff Bezos memang tak puas hati dengan HBO setiap tahun asyik menang Emmy tu. Yeah. So soalan aku kepada semua panelis, apakah reaksi satu ayat anda bagi dua episod pertama siri Rings of Power minggu lepas? Kita mulakan dengan kaki Lord of the Rings kita, Duan, silakan. Satu ayat aku adalah, ini bukan SNL. Ini bukan SNL. Apa hal tu? Sebab ada orang buat satu scene Elrond dengan King of Elf tu. Memang aku tengok sebab Elrond tu punya muka macam Patrick Neil Patrick Harris. Neil Patrick Harris. Tapi jenis ada macam muka penyek sikit lah. Macam muka penyek sikit dagu dia kan. Lepas tu masa dia satu scene dia tengok sana tu, lepas tu yang dia punya King tu pun macam SNL sekali. Diorang boleh berlakon. Diorang memang boleh berlakon. Memang cantik. Sinematografi semua perfect. Cuma muka diorang tu tak paket. Muka tu je. Lain semua perfect. Aduh, sayang tu lah. Tapi cerita memang best. Cerita semua kau nampak feel CGI ke apa semua memang feel filem Lord of the Rings. Cuma ada watak-watak yang muka SNL lah, tu je. Tapi diorang berlakon bagus. Muka saja. Terbaik. Kau punya komen tu yang terbaik. Seterusnya, silakan Munif, silakan. Okay, aku rasa sebelum tu aku nak echo dululah apa yang Duan dengan Nick cakap lah. Kau cakap pasal dia punya bajet tu nampak memang tak ada elemen rasuah lah. Memang pergi ke movie tu setiap scene. So kita boleh tengok tu macam kostum dia nampak, dia punya production, dia punya visual effects, dia punya setting, dia punya macam even dia punya graphic design pun cara bila dia tunjuk new location, spot dia tempat berlakon, location location dia berlakon pun perfect. Memang lawa. Dia macam dekat tempat Gilgalad tu aku tengok macam dia punya pokok belakang kan, macam nak akar pokok tu dia terpegang pavement kat lereng bukit tu terkelur sikit. Nampak macam dia punya setting pun macam very detail tau. Lepas tu lah cakap, aku rasa kalau aku just repeat balik lah kan apa yang Nick dan Duan cakap apa pun, aku memang kudos pada dia orang. Memang nampak lah duit tu pergi ke mana. It looks like a fucking movie tau. So bila aku duk tengok dekat screen laptop ni macam macam movie tapi screen ni kecil kan. Dia rasa pelik. Okay, tapi on the other hand, aku rasa benda ni kita akan ulas lagi banyak later lah. Tapi aku ada sedikit problem dengan some of the storytelling and some of the characterizations. So macam mana bila aku tengok, bagi aku dia sedikit polarizing lah. Kalau aku boleh summarize dalam satu ayat, reaksi satu ayat aku rasa macam aku makan banana leaf tapi dekat hotel.
Kau tahu tak? So kalau kan kau kat hotel memang lah setting cantik, tempat selesa, memang cun gempak. Kau tahu dia tuang duit semua ke dalam kedai banana leaf yang dalam hotel ni. Tapi banana leaf yang betul-betul kau makan yang tepi longkang tu betul-betul rasa tu. Bila dia macam dia rasa macam sterilize sikit macam mana tu. Dia it doesn't, bagi aku tahu baru 2 episod and baru dia pun tengah set up banyak-banyak benda, tapi tu kita boleh komen kita boleh komen based on the 2 episod sekarang lah. I am ready to be proven wrong. Tapi untuk sekarang aku rasa macam tu, dia nampak cantik tapi macam dia tak rasa sangat, maybe expectation aku tak rasa Lord of the Rings punya adaptation tu sangat. It's a high production fantasy show, betul, looks great, but is it Lord of the Rings? So tu dalam kepala aku selalu ting tong between tu, pasal ada beberapa plot point yang kita akan discuss kemudian lah. So reaksi satu ayat aku macam tu lah. Alright, cool. Personally pada aku the first 17 minute cold opening tu, macam kau tengok dekat overlay ni, favorite aku ialah bila naga gaduh dengan helang tu. Aku macam oh my god, betul lo terbakar sial. helang tu ada makna tu dalam the war of the stone tu. Tak, masalahnya kan apa dia punya, ya Allah, lawa gila grafik dia macam tak, sebab kau nampak naga kat dalam Lord of the Rings sekali tau, semak je kau tak nampak lagi naga-naga lain. Kau nak tengok naga, kau tengok Half of the Dragon lah, tu Lord of the Naga lah. Tapi bila aku tengok naga kat Lord of the Rings ni kan, aku rasa scene tu saja dia bawa helang tu, dia keluarkan api, helang tu belum masuk lalu kat api tau, bukan dia bakar helang tu, helang tu lalu dekat api terus jadi panggang. Scene tu saja, scene naga tu saja dah kalahkan semua dragon dekat Half Dragon. Hai, cik pasal. Sorry. Gurau. Janganlah marah. Aku bagi Hadi kawan tadi. Panggil Hadi masuk. Alright guys, so kita ada beberapa komen menarik ya. Aku akan bacakan sekarang. Pertama, Muhammad Yasir bertanya, mana Wan? Wan adalah team House of the Dragon ya. Dia tak boleh campur dengan team Ring of Power nanti gaduh macam-macam. So Wan memang dia cover yang tu je, dia tak cover yang ni, sebab tu dia tak ada mana ni. Seterusnya kita ada soalan daripada Scarlet Supreme ya, yang bertanya, sorry out of topic, nanti ada bincang trailer Seri Asih ke? Jawapan dia yes, kita ada bincang trailer Seri Asih. Kita akan bincangkan esok ketika sesi bincang edisi trailer kita esok. So esok Hadi pun ada, Munif pun ada dan juga Nazir. So join us tomorrow. If ada invite lah Very Gorgeous Malaysia. Very Gorgeous Malaysia tak pernah DM abang pun. Macam mana abang nak invite? tak kenal ni, tak kenal. Very Gorgeous apa? Dia adalah fandom daripada Indonesia. So ni adalah cawangan Malaysia dia. So kalau boleh admin Very Gorgeous Malaysia tu silalah DM kita di Facebook pun boleh, IG pun boleh. Lepas tu kita boleh call team lah, kita boleh bincang something lah. But maybe not in time for tomorrow. Alright. Okay guys, seterusnya kita ada komen daripada Catherine the Great yang bertanya, betul ke Ring of Power tak boleh review selepas 72 jam? Jawapan dia adalah betul. Jeff Bezos tak puas hati pasal Amazon Prime punya show ni asyik kena review bomb. So pasal Jeff Bezos juga Amazon own IMDb. So IMDb punya review section tu for the first 72 jam of each episode kau tak boleh rate. Kau tak boleh bagi rating. Dia pegawai IMDb memang gila dia lutor betul dia. Dia kena, kau patut buat macam kau tengok Marvel. Orang review bomb She-Hulk, dia kisah apa? Dia macam kau nak review bomb, kau review bomb lah. Dia tunjuk tapi orang yang suka kan. Yang haters tu biar layan. Lex Luthor hati tisu lah Jeff Bezos ni. Baru kena review bomb dah tak boleh. Kita kena block semua 72 jam. Itulah kan. Tapi dia memang he is notorious for that lah sebenarnya. So macam aku ada cakap dalam kita punya private conversation lah. Kalau Amazon dia ada produce satu this macam MMORPG punya video game ni kan. So kalau kau boleh custom karakter. So kalau karakter kau buat botak, lepas tu letak nama Jeff Bezos ke J Bezos apa, kau tak boleh create karakter tu.
Dia block. Dia tak bagi tutup dia. Orang Style kaya dia pun memang ada macam tisu tu. eh. Dia memang hati tisu sikit. Dia betul. Hati tisu bro. Nak macam mana? Alright, soalan seterusnya adalah soalan teknikal ya daripada Amir Dubois. Thank you for the question. Salam bro. Betul ke J.R. Tolkien pernah kata yang the Harfoots ataupun Hobbit ni tak pernah ada di Second Age? Okay, menurut denofgeek.com, according to Tolkien's extensive writings on the history of his fictional world, the Harfoots were the first of 3 Hobbit groups to travel west into Eriador in the Third Age, settling as far as Bree. Oh, the Third Age. Kenapa tak ada dalam Second Age? Dia sebabnya, yang ni kalau aku nak tambah ini lah. Sebab the showrunners, aku baca one article, orang actually tanya lebih kurang the same question jugalah. Macam, kenapa ni macam nak cover macam first dengan second age kan? So kenapa ada this what is essentially Hobbit kan? So macam kenapa ada? Depa the showrunners kata sebab kalau tengok the original series tu, the Hobbit so dia humanize the show tau. Macam kau tengok dia mainly kau tengok all this benda-benda gila duk jadi ni daripada Hobbit punya perspektif. So macam dari segi tu dia create that immersion lah. Kau tengok dunia ni from Hobbit, which is paling relatable to humans macam Hobbit punya perspektif. So depa kata depa nak benda tu juga dalam series ni. So another macam group of people yang kita boleh view through depa punya lens lah. So aku rasa in a way they justify dia punya palatau juga lah sebenarnya. Ya. Tapi dia memang apa puak ni dah dipanggil Hobbit ke atau masih lagi Harfoot? Dia Harfoot tu ialah variant daripada Hobbit. Dia memang ke Hobbit. nenek moyang. Puak. Ke nenek moyang dia. Dia puak lah. Dia one of the macam dia macam mana kata kalau kau main game Monster Hunter kan, dia punya variant lah. Macam ni ada Ratian lah, ada naga ni nama Ratian. Dia satu dia gold Ratian lah, silver apalah, dia Ratian juga. Tapi dia variasi dah, variant. Ataupun dia adalah sejenis Hobbit tapi dekat tempat dia tak panggil Hobbit, dia panggil Harfoot. Tapi dia adalah saudara. Jawapan dia menurut screenrun.com, in the Tolkien's world, the Harfoots are an early form of hobbits. As were the nenek moyang lah. All 3 were different breed of hobbits. Maksudnya ada Harfoot, ada Fellowhide dengan Stool. With the Harfoots standing out for their brown skin and preference for building their homes in foothills. So diorang ni ialah variant yang versi gelap sikit. Awal sikit. Ya. Patut ada suara gelap. Mungkin lah. Dia dah cakap lah, darker skin. Alright, soalan seterusnya daripada Hisham Iqmal bertanya, budak tu kira dah official jadi Sauron ke sebab darah dia mengalir? Yang ni kita akan bincangkan dalam segmen kedua kita. So nantikan jawapan kami Hisham. Alright guys, so dengan kemudian Caleb Paul bertanya, why is the Rings of Power an expensive show? Well, the Rings of Power cost 60 million per episode because Jeff Bezos wants to beat House of the Dragon. So Jeff Bezos really wants to win Emmy Awards. So nothing comes close, huh? Yeah, nothing comes close. The House of the Dragon only 20 million per episode. A lot of Marvel TV series only 8 to 10 million per episode. So The Rings of Power 60 million per episode is the most expensive show in the world. Right. It's like triple the closest contender. Memang gila. Kalau tak menang kan tak tahu lah, malu lah. Oh, by the way, SC Movie bertanya soalan yang aku dah jawab aku rasa 50 kali lepas 24 hours. Yes, kami bakal membahas trailer Sri Asih malam Khamis nanti, bincang edisi trailer. Jadi join kami di sana, jom kita bahas sama-sama ya. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini. Dengan itu kita bakal membincangkan 3 plot menarik daripada siri Rings of Power minggu lepas. Alright, jadi segmen pertama kita adalah tentang The Elven Kingdom, Galdriel and Elrond. So dalam segmen ni aku ada 3 soalan, satu untuk setiap panelis dan satu untuk semua panelis. Soalan pertama adalah untuk Munif ya, tentang Galdriel versus the High King.
Gil-galad. Jadi apakah pendapat anda tentang Galdriel pada era Second Age ini yang lebih bagaikan warrior dan bukannya queen dia motivated by the death of his brother Finrod versus Morgoth yang kita nampak dalam the first 17 minutes piece ya. Also apakah pendapat anda untuk pilihannya to go against the High King Gil-galad tu, forsaking Valinor and the Undying Lands untuk pulang ke Middle Earth for another 3,000 years. Gila babi tu. She nearly didn't come back, man. Member dah macam hold my hand. Dia macam fuck off. So silakan. Okay. Tadi baca reaksi satu ayat aku tadi itulah. Cakap bagi aku so far dah 2 episod ni aku rasa sedikit polarized tau. Pasal again aku repeat, dia punya production value, VFX, set, semua memang cantik, memang cun, memang movie level. It looks a lot better daripada some movies yang kat wayang pun. So itu memang tak boleh dinafikan lah. They really macam create the world tu memang menjadilah. Tapi itulah, the world has to be filled with characters kan. So aku Galdriel ni nampak gaya ni is the main character untuk carry series ni lah. Tapi aku setakat ni nampak dia macam sangat very unlikable. Ni aku punya first impression pasal dia lah. And aku tahu macam sebelum cerita ni keluar ramai dah komplain apa ni Galdriel duduk terkangkang, Galdriel pakai armor pergi duduk lawan pedang semua kan. Kita yang tu dah tahulah, ramai orang dah macam voice dia punya concern pasal itu. Tapi aku was one of those guys yang macam willing to give the benefit of the doubt lah, sebab Galdriel dah hidup beribu-ribu tahun. So tak pelik kalau personality dia through the macam centuries kan, mula-mula lain. Dia personality jadi lain. Maybe dia tunjuk Galdriel yang awalnya memang very brash, very brutish, very action packed. Then something jadilah hidup dia yang eventually akan membuat kena jadi Cate Blanchett punya Galdriel yang kita kenal dan suka lah. Maybe dia akan sedar some things you cannot solve with violence ke apa ke, then dia jadi the wise Galdriel that we know. Aku faham tu. So macam cakap lah, dia bukan isu pasal dia jadi warrior princess sangat lah pasal aku. Tapi the way she is directed and written nampak sangat macam, instead of an adaptation, dia nampak macam fan fiction. Sebab dia macam kadang-kadang rasa macam over sangat. Just starting nak tunjuk, tiba-tiba macam dia ada elves ni duk bully dia kan. So macam she is a high standing, practically macam permaisuri. Who are this macam peasant punya elves ni nak berani nak bully dia. Tapi itulah, kalau kau tengok at the beginning ni, macam Elrond pun, Elrond is a nobody, dia macam diplomat je. Galdriel ni pula macam warrior je. So macam maybe 3,000 tahun dahulu they were nobodies. I mean it is 3,000 tahun sebelum Lord of the Rings, you know. Betul. But which is weird lah. Tapi tak aku pun kadang aku try go back and baca. Aku nak macam, was she macam a nobody before and then jadi somebody? Macam tak tau. She has always been kan not an elf that you fuck with tau. Even dia kecil macam dia pun ni tak elf random ni. Macam ejek dia balik duk balik batu dekat highbrow punya elf tau. So macam okay, satu cakap dia starting tu dah nampak sikit macam force tau. Macam nak tunjuk macam Captain Marvel kan, walau kena bully lah tu, macam mana dia jadi badass lah sekali lah. Okay, aku dah nampak benda tu. It's okay, tak apalah, continue je tengok. Lepas tu then kau tengok macam dia macam very macam very sentiasa marah lah, pemarah, sentiasa ni tak dengar cakap semua orang lah, tu macam very selfish. Dia punya elf yang duk ikut dia duk pergi mati, dia tak kisah, sampai dia tak nampak letak pedang dia orang. Dia orang kena letak pedang. Sampai orang semua mutiny pun semua kan. So macam aku tak tahu kau set macam the way kau set dia dah macam jadi very unlikable lah. Tapi maybe that's the plan, aku tak tahulah. Eventually kau akan nampak dia berubah ke macam mana kan. Tapi first impressions aku, if this is macam kau punya lead character dah macam membuat kau orang macam sakit hati tengok, tak tahulah. Lepas tu okay, yang pasal warrior princess tu, again macam aku cakap, aku tak ada problem with strong female characters.
Ripley, Alien selalu memang aku sampai sekarang lah heroin sepanjang zaman. Lepas tu sampai yang latest ni pun Naru daripada Prey tu, so, wah dia memang perempuan, dia memang sangat badass lah, dapat take out Predator lah apa semua. So through the years aku suka strong female characters, tapi they were written well and directed well. Aku rasa macam Galdriel ni dia pun push sangat the macam mana orang kata, the scene yang memang nampak sangat fanfiction tu is masa dia orang lawan dengan yang Snow Troll. So masa babak dia lawan troll tu, aku nak compare dengan babak masa dalam the original of the Rings. Aku tak boleh tak nak compare, tapi macam benda ni aku rasa macam boleh directly kau tengok perbezaan tu. The first time kita nampak troll dalam the original Lord of the Rings tu, macam semua orang macam ketakutan tu, dengan Legolas pun ada situ apa semua. Lepas tu kau ada lah Aragorn, Boromir, Legolas, Gimli dengan hobbit-hobbit tu semua ramai-ramai. Dia pun kena tag team untuk take down cave troll tau. Tu punya susah. Aku semasa aku time tu sekolah lagi kan, tengok takut gila saya troll ni. Lepas tu dengan Gandalf sekali ada situ kan, dia pun memang wah kena kerjasama baru boleh take down the troll kan. So betul, scene tu jadi iconic. Kau feel for the characters and kau lagi rasa dia punya heroism tu, pasal dia pun takut, dia pun struggle, tapi dia pun berjuang juga kan. So ini sebabnya kau suka a character. Tapi kalau kau tengok scene yang sama dalam The Ring of Power ni, si Ice Troll tu datang, lepas tu yang lain tu semua elite punya elf punya guard tau. And dia macam kena ragdoll, macam dia orang sampah. Kena lempang. Semua kena lempang. Satu dozen dia orang kena lempang. Lepas tu Galdriel datang, dia habis, menang. So macam, am I supposed to like this person? Aku baru perasan bro, kan aku cakap show ni based on 110 page appendix kan. Rupanya 2 page je bro daripada 110 page tu adalah tentang the second age. Hanya 2 page. Second age 2 page je. Dia ada nombor. Ini tahun apa berlaku, tahun apa berlaku. That's it. Dia bagi betul-betul rumusan gila. Wow, ini adalah betul-betul fanfiction lah. Ini adalah betul-betul fanfiction. So to recap balik, benda yang aku duk complain pasal Galdriel is that bukan pasal she's a strong woman, bukan pasal dia lain daripada Cate Blanchett punya Galdriel, tapi aku rasa dia pun terlalu push sangat Galdriel ni too soon tau. Macam dia punya badassery tu is not earned tau. Faham tak? Dia macam Mary Sue punya syndrome sikit lah, macam Rey Skywalker tau. Dia kau lah Skywalker, kau lah boleh belasah Kylo yang dah training dengan Sith Lord bertahun-tahun ni, kau baru tahu nak pegang lightsaber, kau dah kalahkan orang tu. So macam that badassery is not earned. Again, kalau kau pergi balik ke Naru dalam Prey, mula-mula dia stumble, dia nak lawan beruang pun tak boleh, nak tangkap ni, nak hunting pun tak reti lah benda semua. Tapi eventually macam mana dia tak give up, dia train diri dia sampai last kali dia boleh take out a predator. Aku have no problem, badass gila. So yang ni start kau dah macam asshole, tak dengar cakap orang, kau hajar dengan semua orang. Lalu troll yang Lord of the Rings dulu punya susah, punya epic dia pun nak take down, kau just ninja move habis, mati tau. So aku tak tahu macam mana kau expect aku nak suka watak ni sebab memang unearned dia punya badassery tu, and B, that forced badassery tu nampak sangat is fanfiction. Kalau dia macam fanfiction is kau boleh rasa tau benda tu fanfiction. So sebab tu aku cakap aku polarize pasal dia punya setting, budget, effect semua dah epic, tapi direction dia macam bukan adaptation, macam very fanfiction tau. Lepas tu banyak lah masa dia nak pergi Valinor tu, dia lah dramatik gila duk padang this macam stupid man ni duk follow lah tu fuck off tak nak semua. Lepas tu dah tu cakap saya Gil-galad tadi kan. Kalau kau tahu Gil-galad ni is he's the last king of his particular sect of elves, which is one of the strongest macam group of elves in the world. The Noldor ke benda nama mereka kan. Lepas tu he formed the last bastion of macam the greatest elven punya city yang kau boleh tengok dalam episod ni. Lepas tu dia pergi head to head dengan Sauron lawan eventually bila dia die a heroic death apa semua kan.
So jadi macam dalam dalam Ring of Power setakat ni nampak macam dia is a fucking idiot at the expense of again nak naikkan Galdriel. Nampak aku punya gut instinct lah lagi terbetul pada kau ni macam kan macam you are macam the idiot authority punya character yang sentiasa salah to the instinctive and gutsy hero tau. Macam tu. Lepas tu dah lah dia buat Gil-galad tu cakap yang something like extremely stupid tau. Aku faham kalau kau tak percaya yang Sauron or evil masih wujud sebab duk cari yang memang tak jumpa. Faham? Tapi dia percaya totally kan? get it. Yang dia tengah diri dengan Elrond tu. Dia percaya. Lepas tu mula-mula kau tak percaya tak apa sebab even though you are very wise, all powerful king of the elves Gil-galad ni, tapi memang tak jumpa. Kau dah hantar search parties ke sana sini, faham kau tertipu. Ingat dah tak ada presence of evil. I can accept that. Tapi yang tak boleh accept lepas tu dia cakap alah sebenarnya kalau ada pun kau lagi duk cucuk-cucuk lagi teruk keadaan. Macam maknanya kau pun tahulah macam suspect benda tu ada kan. So dia nampak macam Gil-galad tu instead of tertipu by a very cunning evil, he comes off like a fucking like incompetent idiot. Jadi and that's Gil-galad tau. So dia macam nak bari the truth. Kita hantarlah kan? Galdriel pergi Undying Lands supaya tak jadi masalah. Betul lah nampaknya. So aku nampak macam dia macam dia put down even Gil-galad macam to forcefully again macam bring out that Galdriel, which I think is not earned, not yet. Sebab again, macam the showrunner and even the actress of Galdriel ni sendiri justify. Dia kata, yalah, this is the Galdriel before that very decorum, wise and powerful magical elf that we know. Yes. Betul. So, if you say ini Galdriel before dia punya peak, then I want to see Galdriel struggle and earn her epicness later. Tapi, kau cakap ini belum jadi the full potential Galdriel, yet she's already a fucking Mary Sue in these first 2 episodes. So aku macam tak faham kan. Kau cakap ni sebelum dia jadi power kan, tapi dia dah power but in a different way tau sini. 3000 tahun sebelum Lord of the Rings so aku tak tahu, maybe ni aku punya personal lah, tapi aku personally just cannot bring myself to like the character, not yet. Maybe not yet lah. Again aku admit it's just 2 episodes. But bedah ni is pasal the 2 episodes. Maybe eventually bila series ni habis, I would have changed my mind about her lah. Tapi untuk sekarang aku macam dia dah lah macam dia main character kan. Macam please get better, please make me macam relate to you somewhat, or at least see that whatever you will become is earned. So far macam nampak fan fiction sangat. That is aku punya take on the main character of this show so far lah. Kita perjalanan masih jauh. Kita masih ada 6 episod sebelum season ender. And I feel like the writers punya standpoint ni ialah they start with a high, lepas tu she loses everything, dia duduk dalam laut, and then now she needs to climb her way back up. So okay, dia nampak OP for now, but now that she has nothing, dia even tak ada elven sword, elven knife yang abang dia kasih tu, how is she gonna survive dengan this dumb human yang kita akan bincangkan nanti. So we'll see. I think the next 6 episodes ialah Galdriel earning our trust, earning her badassery kan. Okay, hopefully lah, we'll see. Because now she has nothing, bro. Kita tak nampak satu scene puting pun. I mean, come on lah, bro. Dia dah masak, bro. Come on lah. Apa tutup-tutup dengan rambut ni? Anyway, soalan seterusnya adalah untuk Duan dia. Tentang Elrond, Celebrimbor dan juga Durin the Fourth. So, apakah pendapat anda tentang Elrond pada era Second Age ini yang lebih bagaikan diplomat dan bukannya a king? Serta pelan Elrond untuk bekerjasama dengan The Dwarves of Khazad-dûm bagi membina the biggest forge on Middle Earth to help Elven Artificer Celebrimbor. So silakan Duan. Aku suka plot point. Nampak dia ni macam berguna sikit. Silakan. Aku tak sangka Neil Patrick Harris boleh berlakon sebaik ni. Neil Patrick Harris. Jangan bro, jangan. Muka memang sama sebiji. Cuma version targetnya version ke apa aku tak tahu lah.
Jadi sebenarnya dia pelakon tu dia boleh berlakon. Cuma tu lah macam aku cakap, muka dia je tak market. Tapi dia Kalau kau pergi UK, dia base bukan atas kau punya muka tau. Dia base atas kau punya lakonan. So pelakon Betul. UK memang banyak buruk, memang banyak muka buruk. Macam mana? Tapi that is the way bro. That is the way. itulah. Sebelum aku pergi dekat Elrond, aku nak cakap sikit pasal Galdriel. Aku nak backup sikit lah sebab kali Munif dah best, aku nak backup sikit. Aku rasa Galdriel ni dia memang sengaja nak tunjukkan Galdriel ni OP lah. Sebab kalau aku fikir yang cave troll yang fellowship lawan tu bermati-matian, scene tu memang epic kan. Kau kena buat sini, kau ada teamwork. Ada orang kuat seperti Gandalf, ada semua power pun kau nak kena struggle baru boleh bunuh cave troll yang seekor tu kan. Scene pun memang lawa lah kan. Tapi yang ni kau tengok FF yang soldier ni memang kena sapu semua kan. Apa dia datang dia seorang ke dia kitai senafas apa nak tunjukkan power level lah. Aku sebut power level. Mana Galdriel ni terlampau OP lah. Maknanya dia seseorang boleh bantai, boleh kitai ice troll ni, tapi yang lain tak boleh. Kemungkinan nak tunjuk dia OP lah. Lepas tu pula kau tengok dia jenis degil macam unlikable lah. Kemungkinan sebab maybe itulah direction yang writer ataupun director nak tunjukkan memang dia ni jenis memang daripada dulu jenis keras kepala. Maknanya tak siapa boleh kawal dia. Dia macam nak cakap dia macam aku nampak somehow ada sedikit macam Naruto sikit lah. Dia macam keras kepala, dia tak nak dengar cakap orang. Dia ada macam Naruto, dia ada I have my own ninja way. Dia nak buat kepala dia. Orang cakap buat macam ni, dia tak boleh buat cara dia, tapi jadi. Macam tu lah, sebab dia macam dia pandai tinggi dekat abang dia seorang je. So bila dia dapat mandat daripada abang dia tu, dia sambung untuk cari ni, dia pegang sampai mati. So maknanya dia tak kira kau siapa, kau Elrond ke, kau Galadal lah yang nama king kau. Galadal Gil-galad. Gil-galad ke, kau king of elf ke apa semua, aku tak peduli. Aku langgar. Kira-kira Gil-galad tu macam Hokage lah. Kau Naruto Hokage pun dia conteng. Dia tak peduli kau siapa. Kau power mana pun aku ikut ikut kepala aku. Maknanya aku cakap ni macam ni. Dia dah somehow memang patut dibenci. Macam Naruto, dibenci oleh satu kampung. Semua orang tak suka dia. Macam Galdriel pun dia perasan semua orang pun tak suka dia sebab dia keras kepala. Orang kasi arahan dia tak nak ikut, dia ikut kepala dia je. So aku rasa memang itu dia punya approach kot. Tapi somehow mungkin ada orang tak suka, maybe ada orang suka. Kalau macam aku okey je watak, sebab macam somehow aku nampak watak tu dah pernah dibuat dalam Naruto kan. So aku macam tak adalah macam ni sangat. Tapi kemungkinan macam mana Munif cakap, kemungkinan nampak dia OP, tiba-tiba nanti dia terjelupuk kat dalam lubang apa semua. So dia akan maybe crawl balik, maybe akan dapat earn dia punya badassery tu lah. So aku rasa sebab aku rasa lakonan dia memang muka dia tak selawa macam Kate Blanchett, tapi dia aku rasa dia bawa watak Galdriel yang muda tu, dia boleh berlakon lah, cara dia cakap pun semua, cara dia buat karakter. Tapi mungkin perlukan masa lah. So lepas tu dia punya kawan baik dia Elrond tu pula pun aku rasa mungkin tak sama macam Elrond yang kita kenal, yang macam wise, cool, 3,000 tahun kemudian bro. 3,000 tahun. Relax kan. Macam wiser, macam cakap pun berbunga-bunga tapi dalam apa semua kan. Ini macam macam SNL lah. SNL. Dia cakap apa, dia macam dia nampak lemah lah. Aku tak nampak dia kuat langsung. Aku nampak dia lemah, dia macam bookworm ni apa semua, penakut, macam bukan warrior. Tapi dia tak wise, tapi dia nampak bijak. Dia macam dia cakap based on macam fact lah, macam Galdriel kan kepala baran kan, tapi dia boleh petikankan Galdriel. Dia kata okey, engkau nak, dia kata askar-askar dia tak nak ikut cakap dia, letak pedang apa semua, tak nak ikut arahan dia sebab dia ketua. Tapi bila dia cakap kena ikut, kena pergi cari seorang hero by group pun askar dia boleh melawan dia. Lepas tu Elrond bagi into her face lah, bagi fact.
Aku rasa kau salah faham. Dia bukan askar-askar tak ikut cakap kau. Engkau yang tak ikut cakap King. Lepas tu baru dia macam Elrond bagi fact kat muka dia lah, directly lah. Dia kata, kau pernah terfikir tak? Sebab kau pun fikir ikut kepala kau je. Kau rasa orang tak ikut cakap kau. Tapi kau lawan cakap King, kau tak fikir pula. King tu adalah orang yang paling di-respect. Paling tinggi kan. Macam Gil-Galad tu macam Munif kata, memang seorang yang power, pernah lawan Sauron ataupun pernah lawan siapa nama kepala Sauron tu? Yang lama tu? Morgoth. Morgoth pernah lawan Morgoth apa, dia memang power gila. So kalau orang macam tu yang respectable pun kau tak nak ikut, kenapa orang dia ikut cakap kau kan? Macam tu lah. So Elrond ni sangat bijak dan dia cakap based on fact. Dia tak ikut perasaan macam Galdriel. Elrond ni dia main ikut dia ni, tapi somehow dia boleh relate dan boleh faham dia punya perangai. Dia seorang je boleh faham. Orang lain memang tak boleh faham. So kemungkinan besar memang dia ada hati dekat Galdriel lah. Nampak dia memang suka gila lah. Dia sampai terus mengelupuk, my friend, dah sampai apa semua, dah pergi tengok. Padahal member kena friendzone. Aduh, kesian tu. Kena friendzone tapi dia masih nak kejar lagi Galdriel lah. So dia memang jadi seorang orang kanan King Gil-Galad yang sangat memang boleh percayai lah. Aku rasa dia memang dia punya strategi peperangan ke dia punya ni. Sebab Galdriel, aku rasa dia dalam kepala pun dia masih lagi dengar cakap Elrond. Walaupun ada lawan juga lah, tapi kalau Elrond nasihat tu dia macam dia boleh fikir lagi lah. Sama macam Gil-Galad pun, King dia pun mesti ada ego kan. Apa aku nak ni dengan cakap orang bawah. Tapi bila Elrond cakap, somehow dia boleh dengar macam penasihat yang bagus. Sebab apa? Sebab dia memang Elrond ni memang seorang yang bijak dan orang respect dia sebab dia bijak. So aku rasa somehow sebabkan dia kebijaksanaan politik ataupun dia kira berpetutur dengan orang tu membuatkan dia respect. Sesasan eventually dia akan jadi king of F yang dekat Rivendell. Sekarang ni bukan king lagi kan. So nanti mungkin dia pecah beberapa puak, so dia jadi king of Rivendell kan. So aku tak sabar nak tengok macam mana dia akan ke arah tu. Dan dia kahwin dengan siapa untuk dapat Arwen. Adakah memang Arwen anak Galdriel? Kita tak tahu. Anak Allah ni kah? Kita tak tahu. Galdriel ni sebenarnya adalah anti kepada Elrond Anti? Ya. Kalau Inilah Game of Thrones ni bang. So basically mana CEO Alabama. Galdriel lagi tua. That's it lah. Dia lagi tua lah. Tapi dia buat macam kawan. Rupanya dia anti. Ya. Tapi dia kata friend dia tak kata your auntie has arrived apa semua. Dia kata kan orang tu beritahu your friend has arrived. Aku tak tahu dia record dalam ni ke, dia tukar dia bukan anti ke, ataupun memang dia anti tiba dia tidak explain. Aku tak tahu lah. So soalan dia ni apa so Elrond ni sorry aku salah fact check ya. Galdriel is Elrond's mother-in-law and the grandmother of Arwen. So basically Galadriel's daughter Celebrian is the one that will marry Elrond and give birth to Arwen and the twin sons more than 500 years before Lord of the Rings. So tapi kalau macam detailnya kemungkinan tidak diceritakan kot. Aku rasa dia rekod ni. Bro, dia start dengan sebagai kawan. Lepas tu Elrond ni yang sebab dia kahwin dengan anak. Dia kahwin dengan anak dia. Ada. Maknanya tak dapat mak, anak pun jadilah. Ya. Namanya. Mungkin acuannya yang sama kan. Aku rasa mesti sama. Bukan macam tu lah aku rasa. Bagus, bijak benda punya game tu. Kau tak suka aku tak apa. Anak kau aku nak sinapnya. Bagus juga ni perancangan ni. Dia macam Twilight lah ni. Aku tak nampak aku kahwin dengan anak kau yang vampire tu. So itulah aku harap Elrond akan jadi lebih, kita nampak dia punya proses menjadi lebih kuat, wiser. Dan aku nak nampak akan datang mungkin scene Elrond pergi bergasak lah kot. Asyik jadi penasihat je kan. Harap dia bergasak lah. So nampaklah dia punya bagus, dia bukan main je lah, dia muscle ada jugalah walaupun dia kurus kering macam tu kan. Boleh ada scene-scene tu lah. Soalan ketiga adalah untuk Jamal ya.
tentang Galdriel dan Halbrand. So, apakah pendapat anda tentang the unlikely duo Galdriel and Halbrand, both runaway castaways yang terpaksa bekerjasama in the Sundering Seas bagi mengelakkan ancaman the Sea Dragons? Serta apakah spekulasi anda kepada identiti misteri yang menyelamatkan mereka di penghujung episod kedua? So kita mulakan dengan Jamal. Silakan Jamal. Firstly, sorry aku masuk lambat. Aku buat kerja dan aku rest dan aku lupa dan phone mati. So aku macam lalala. Macam ada ni it's been a long busy day. So sedikit semua. I think they're alright. Aku rasa a lot of things that we need to take into consideration lah. For me, I'm taking this. Aku tak sempat nak habiskan Simlaron dan the appendix dalam Lord of the Rings. Jadi long story short, bila kau nak review cerita ni, and if you're a Tolkien punya head, I'm not gonna even say anything. I'm not even gonna try. But if you're a casual Tolkien follower/reader, I guess that's where aku boleh sembang lah kot. Tapi sembang je lah, sebab aku tak arif sangat dengan dia punya lore. So the disclaimer yang aku nak bagi ni adalah this series is not based on any specific story per se. It is based on a specific timeline that Tolkien has prepared. It is based on the events that happens during that timeline, but not in its entirety. So kau tak boleh cari a short story and then compare short story tu seketul-seketul dengan series ni, because this series is an adaptation. So aku rasa this is an interesting decision from Amazon or any producer for that matter, sebab diorang pada aku mengambil satu risiko yang agak besar. Aku cakap agak besar ni, aku play it down a little lah. Dalam community fantasy, specifically Lord of the Rings, yang probably is the highest and most followed fantasy property IP in the last 50 years to 50, 60, 70 years. Dia sama dengan apa nama ni? What was the sci-fi series yang kita cover ni? Alah, selalu lupa. Foundation. Dia sama dengan Isaac Asimov punya Foundation in the sense that the showrunner has been given the the space and also the responsibility to adapt at will. So kita tak boleh nak kata benda ni tak canon, benda ni canon atau tidak. Kalau canon menjadi piawai, salah satu ciri piawai yang penting atau kriteria penting dalam kau nak review cerita ni, jangan tengok sebab mamat kat atas rakit dengan Galdriel tak canon. Harfoot tak canon. Dan a few other characters macam Bronwyn dengan couple elf dia tak canon. When I say tak canon means tak ada. Kau tak boleh nak cari karakter ni, memang tak ada. So the showrunners created it themselves. So kalau kau nak compare, then you have to let it go lah. So if you're watching this, you have to take it as per, okay, ni adalah showrunners yang has been given the opportunity and responsibility to adapt Lord of the Rings into a 6 to 10 episode series lah. In that format lah. Means format series antara 6 hingga 10 episod yang pendek lah. Dan sekiranya benda ni berjaya, dan dia extend je lah. Dia ulang balik season 2 dan mungkin season 2 instead of 6 episod atau 8 episod, dia jadi 10 episod atau jadi 12 episod dan sebagainya. So they felt that this was the best way forward. So bila kau buat projek macam ni, kau tak boleh ada showrunner yang macam aku fan, dan kau tak boleh buat showrunner yang macam cerita ni macam best, aku pernah buat cerita fantasy dulu tapi bukan Tolkien, aku tak pernah baca pun Tolkien, tapi since kau bagi aku job ni, aku ambil. So this show is neither. This show is somewhere in between lah. So aku rasa semua komen yang Munif bagi tadi, semua komen yang Duan bagi tadi, you kena ambil with a pinch of salt. Sebab ada 3 benda utama dalam series ni yang memang tak ikut buku langsung. So the first one aku dah mention tadi, whereby it is just based on a particular timeline. Within that refers to both the Silmarillion dengan Lord of the Rings punya appendix, dan timeline tu adalah the Second Age. So it just takes place during the Second Age in Middle Earth. So kalau kau pergi kat
source material, not much is written about the second age. Dia tak peduli pun. Ini zaman dulu-dulu ada benda ni jadi 4,000 tahun setengah later, 3,000 tahun kemudian benda ni jadi. Itu je. So basically kalau engkau biasa menulis watak untuk novel, novela ataupun TV, bila engkau create a character, kau kena tulis backstory character tu, the appendix dengan Silmarillion dan second age punya short 100 plus pages tu, that is the backstory for this character. Sebab Tolkien dia buat world building kan. Ni dia buat dulu tu lah. So then they felt that this is the second age is the most interesting thing to focus on sebab it's not too close with the films, it's not too close with the main book, but it also contains key moments in iconic characters that can be explored that is not too, yang canon dia tak banyak. So there's a lot of room for creative people, the showrunners, to play around with. So this is where this series will live and die lah. So kau sama ada series ni akan gagal sebab the creative choices atau the narrative choices yang creators ambil tak kena. And Galdriel dengan Mamat apa nama Mamat lelaki ni? The guy, the human dude. What was the name of this dude again? Halbrand. Halbrand is one of the things lah. So kalau this relationship, this dynamic fails, then this series will be shit. Then if it succeeds, then no matter how shit the rest of the show is, it might just be the only point of redemption. The second thing yang benda ni tak ikut adalah series tak ikut is dia just tak ada buku atau cerita spek aku dah mention tadi, and then ada karakter-karakter baru lah. Aku dah cakap yang Harfoot tadi, sebab Harfoot is just a mere mention in the prologue of Fellowship of the Ring. Lepas tu Arondir, Bronwyn, Halbrand semua karakter baru. So now we have to kita dah kena macam ulas based on okay, kalau benda-benda ni baru dan kita tak ada precedence, kita nak compare dengan apa kan. So kau kena tengok apa yang kau nampak atas skrin lah 2 jam. Kalau kau tak suka, kau tak suka. So with regards to Galdriel dengan Halbrand, I feel that the first 2 episodes of Galdriel successfully portrayed where her stoicism has become cynical. Sebab elves are typically, pada aku, the way they characterize the elves is pretty on point. I'm not going to say on point as per a Lord of the Rings or not. I'm just going to say that the elves feel like the elves. Mungkin poyo, mungkin ignorant, mungkin callous, mungkin diorang ni mengambil mudah certain things, dismissive dan sebagainya. But traditionally, from the elves that was inspired by Tolkien, this has always been the key characteristic of the elves. Sebab elf ni dia adalah bangsa yang kau ingat kau betul kau ingat kau bagus kau ingat kau baik lepas tu ada disaster, ada bencana, the entire bangsa kau, the entire tamadun kau hancur, dunia hancur, lepas tu kau ada sense of guilt, kau ada sense of remorse. Babi sebagai bangsa yang boleh tahu semua benda ni, yang pandai, bijak, bijaksana, wise dan apa benda semua, kita tak boleh menghalang benda ni. Dan antara faktor yang menghalang kita nak buat benda ni adalah keangkuhan kita kerana kita rasa kita bagus. Shit. So kata benda ni, white people man. They are white people. Kan aku dah cakap dalam WhatsApp group. They are as white as they can be. Aku dah cakap dalam group masa korang dah started talking about it. The elves are white. As white as can be. And in that sense, kalau kau nak kata elves kat dalam cerita ni, adakah dia on point dengan canon? In that sense, aku kata on point gila babi lah. Sebab benda ni during second age. Benda ni bukan Fellowship of the Ring punya era. Fellowship punya era, Elrond aku silap. Okay lah. So, dah ada pergaduhan di situ. Tapi this is before all that shit. So, kita kena nampak keangkuhan diorang. So, this is quite literally presented in a very accurate way, even if you want to look at world history. So, I take it in lah. Sebab Elrond pun, dia macam Duan cakap, dia tak wise lagi, tapi dia bijak. Tapi dia punya bijak pun, kalau kau tengok introduction scene tu, kau tahu, alah, ini role aku macam ni je, ada limit. Okay, aku punya relationship dengan Galdriel macam ni, aku punya role dengan kedudukan aku dengan King macam ni. So, alah, situasi ni macam ni, whatever lah, tapi aku tahu benda ni macam ni. Tapi, so bila with regards to Galdriel punya PL dengan The King, aku tak boleh buat apa pun, aku dah suspect kat tengah-tengah. Tapi bila depan King, kau nampak lah dia decorum. Tapi that introduction scene yang diorang datang cakap, Elrond, Galdriel dah sampai.
kau dah nampak dia punya sikap terhadap peranan dia dan kedudukan dia dalam strata atau hierarchy elves tu. So dia ada sense yang macam, okay, this is just another thing, this is just my role, this is just another thing to do. The moment dia jumpa Gimli, okay, benda tu jadi lain. Sebab apa? Gimli is the only guy, the only character as of now yang kau nampak jelas dia ada personal relationship with, dia ada personal connection with. So dia punya nakal elves bijak tu is used in a more positive way. Okay lah, sebenarnya aku nak pujuk kau, sebenarnya aku nak cucuk kau. Durin Gimli pula. Gimli anak Durin, aku silap. Gimli anak Durin. So kau nampak dia buat macam tu. So dengan Galdriel, walaupun dia ada familiarity, dia ada closeness tu dari segi pangkat ke apa benda ke, familial ties ke, kau nampak dia awal-awalnya kita nampak ada side yang dia macam tak kisah. Tapi bila malam Galdriel nak reject the gift that the king gave here, kau nampak dia macam, kau nak kena macam ni, kau janganlah macam ni. Kau tahu tak kau ni susah. So kau dah nampak the tone shift. So for me, in that sense, it's fine. Sebab kau nampak ke-elfan di situ. Sebab dia pun, Elrond pun macam Duan cakap lah, dia bijak, dia tak wise tapi dia pandai. So dia tak nampak lagi the severity of what's going to happen. And in all fairness, kita pun tak boleh puji Galdriel sangat. Bukannya kau ni clairvoyance, kau tahu Sauron nak keluar. Kau just, aku tak puas hati, aku nak balas dendam ke abang aku. Ini adalah janji aku, ikrar aku kepada diri aku sendiri. It's not, nobody is even forcing her to do that. So kita akan rasa kita dapat impression ini Mary suka apa because engkau seorang je nak macam ni, tak ada orang suruh engkau pun, kau tak tersepit pun, kau yang menyepitkan diri engkau. Which the reason for that has been established in the cold opening lah. Di mana in that one scene yang dia nak main kapal, lepas tu abang dia tolong dia, lepas tu dia gaduh, lepas tu abang dia tolong dia. Walaupun scene tu tak cukup impactful, but that one scene has encapsulated her relationship with her brother, her worldview, which then has been influenced by how her brother has taught her, and then what happened to the world and the role that her brother played in response to what was going on in the world, sebab perang apa semua, betul abang dia mati. So the entire worldview that she had and the person that was carrying it, the person that successfully transitioned her from adolescence to teenage years or to a young adult, mati. Then dia rasa macam there is no reason for me to live in this world. Because the only person yang selalu layan aku atau faham PL aku ni macam mana, the way I see the world macam mana, abang aku, dan abang aku dah mati very heroically, tapi seolah-olah dia mati in vain sebab semua orang dah tak kisah dia punya sacrifice ni. So while I feel that may not be as effective, the points, the narrative points is there lah. Aku macam okay lah, cukup syarat lah sebagai sebuah siri. Okay, aku dah tahu kau punya motivations in the early part of the show. Sebab ni lah perangai kau, kalau selagi kau boleh kejar seorang ke lubang cacing, kau follow seorang ke lubang cacing, dah habis. So I take it as is. So aku rasa benda tu okay lah. Jadi bila kita ambil semua ni, and then kita ambil the fact that buku ni is just the showrunner macam, kalau kita buat cerita Lord of the Rings sekarang dan kita nak based on the second age, sebab itu adalah age yang paling selamat, sebab tak ada banyak canon. So kalau kita ubah, orang tak kecam, dan kita boleh buat benda baru yang mungkin akan complement, it is aku rasa it is okay lah. Sebab logik diorang, for example dia masukkan Harfoot, logik diorang dalam era ni tak ada benda canon tentang hobbits langsung. Orang yang nak tengok series ni adalah antaranya orang yang dah tengok filem atau orang yang dah baca Lord of the Rings. Kau dah baca buku atau kau dah tengok filem, kau tengok cerita ni tak ada hobbit. That is wrong. It will not feel Middle Earth for you. So what can we do? Let's pay tribute to the book. Okay, Tolkien ada mention Harfoot dalam prologue Fellowship of the Ring. Kita cerita pasal Harfoot as the hobbit punya equivalent. But kita kena buat Harfoot tu functional within the story lah. So apakah akan berlaku dalam cerita second age ni is probably the setting, the foundational points or the narrative punya foundation lah. Oh, Sauron macam mana Sauron boleh dapat power dia, macam mana dia revive balik ke, all these things lah. So and macam mana Galdriel jadi Galdriel eventually. So dia kena set lah semua benda ni. So for them to set these things, diorang dah identify lah benda-benda yang akan jadi. Okay, kalau the darkness is coming back, where is it coming back from first? The Southlands. So kalau Southlands, okay, so historically diorang dah ada, Southland ni diorang memang tabik, diorang memang ikut pengikut Sauron. Ikut Morgoth. So bila dia ikut Morgoth, then kita kena tahu lah, okay, second age dah ada role orang yang jaga. So this happens during the time yang kata, okay, dunia dah aman, kita dah tak payah jaga. Masa itulah juga benda-benda ni baru nak keluar. So bila benda ni nak keluar, siapa nak cerita-cerita ni? Sebab it's not in canon. Kau kena buat karakter baru lah. You have to. So aku faham lah diorang punya logik kenapa dia buat benda-benda macam ni. So aku rasa okay je. I feel that this show
similar to Foundation, they have a sense of scale. So benda yang tak ada dalam The Wheel of Time, benda ada dalam ni. Kau nampak bila dia buat set, kau nampak a sense of scale. Bila Wheel of Time, set lawa tapi skala kecil. So bila kau masuk dalam bangunan, kau nampak macam dinding ni cantik tapi kecil sangat. Bro, barang 60 juta satu episod. Kau jangan compare dengan 10 juta satu episod. Tak sama. Tak boleh. Tak boleh. Foundation budget berapa? So my point is, kalau kau tak boleh nak buat practical punya set, kau buatlah ni. And it's all a sense of skill. So apa yang aku nak highlight kat sini is showrunner untuk Wheel of Time, dia orang TV. So dia fikir TV. Bak kata Berg dalam Terbaik di Langit, kau nak buat filem. So perspektif kau kena besar sebab screen tu besar, kau tak boleh fikir kecil. So kalau kau tengok Wheel of Time, sense of scale dia kecil. So kalau kau tengok cerita ni, kau tengok Foundation, sense of scale dia besar. Bila benda ni kita nak kena besar sebab nak tunjuk betapa kecilnya manusia atau watak tu, kau nampak? Dalam cerita ni kau nampak. Galdriel masuk elf tu jadi besar walaupun dia dalam hutan. Kau masuk Kingdom Elves, Khazad Dûm tu, Masya Allah. For me, on TV, in the last 10 to 15 years, is the best set ever. Kau tak nak cakap apa dah? Katakanlah, dia belanja kita benda tu je. The rest of the series is shit. This Khazad Dûm will be like, okay, benda ni we got this shit right. Sebab they got the sense of scale right. So a lot of things that this series got right lah, sense of scale. And then characterization, aku rasa the elves are pretty on point, the dwarves are on point, the humans are pretty on point. And then bila dia buat ada things yang macam Galdriel dengan Halbrand ni, for me simple je. Kalau kita rasa kita tak tersangkut dengan Galdriel because dia macam apa? Kau ni Mary Sue kau ni karakter kau macam ni aside from the fact that it's the first 2 episodes, Halbrand is the character yang tak wujud dalam elves untuk membuatkan karakter Galdriel grow in a way that she cannot grow if she is with the elves. Yeah. Sebab kalau elves semua perangai macam she needs somebody outside lah. Betul. Dia kena ada interaction tu lah. Sebab kalau kau elf, perangai kau macam kimak sebab kau poyo gila babi. Kalau kau lepak dengan elf lagi, kau tak akan berubah. Dan sebab kau seumur hidup kau nak kejar Sauron, kau takkan ada masa nak kenal the dwarves ke siapa-siapa, dan selagi boleh kau nak pergi solo. So bila kau dah sangkut dengan manusia seorang, tak manusia daripada mana, probably one of a soldier yang for the human punya ni, this forced interaction is going to force Galdriel to be an elf to be less elfish in the way she sees the world and in the way she thinks. So this is the interaction. Less elfish tu. Dia macam tak ada. Dia less elfish. So dia tak elf sangat. Aku tak rasa dia selfish. Aku rasa dia adalah orang yang macam, aku nak buat benda ni demi abang aku, dan memandangkan aku elf, aku boleh hidup beratus-ratus tahun suka hati aku lah. Aku nak kejar benda ni, dan aku elf. Jungle troll besar tu pun aku boleh bunuh. So dia punya sense of self tu sangat besar. Tak ada benda yang aku tak boleh handle lah. Tak ada benda yang aku tak boleh faham. Semua law dalam dunia ni aku boleh cari. Tu yang kita rasa macam, kau ni asal kau ni macam kononnya heroic sangat. Aku rasa tu je lah. So bila dia jumpa manusia yang macam, kau elf, apa kau tahu, kita orang mana boleh terbang macam kau, kita orang mana boleh hidup beratus-ratus tahun macam kau, kita orang mana boleh ni, kau dah terbang, kau dah berenang kat Sundering Seas tu entah berapa hari, berapa minggu sebelum kau sangkut kat rakit kita orang. Aku kalau tak sampai seminggu lah, baik, aku dah mati dah. Kan? So benda-benda macam tu lah. So she needs this interaction. So aku rasa this is why they decided to do this Halbrand punya character. So they will give this interaction to Galdriel, and kalau Halbrand is placed inside the human punya government ke punya kingdom, dan cantik lah, because then you have that crossover. So aku rasa that's just it lah. Other than that, I think this series is good. I think the costume should be nominated or potentially nominated for Emmys. Because dia nampak cantik, the costume dengan make-up detail gila babi. Sampai kau nampak macam mana dia sangkut armor. Dia ada benda-benda besi yang boleh masuk kat dalam macam clip tu. Aku suka sangat. Tapi this is just the first 2 episodes. Macam Foundation, the first 2 episodes pun there are certain things that we were very critical kan. Tapi in the end we appreciated Goyer for the risks that he took. This remains to be seen lah. So based on the first 2 episodes, I'm liking it so far. It's intriguing enough for me. Sama ada benda ni gempak outside of the set. Kita ada 6 minggu. Kita ada 6 minggu lagi. So we see what happens lah. Alright. So kita ada 5 komen menarik untuk segmen ini. Pertama adalah
Amir Dubois bertanya, kenapa tak ada hot scene macam ni? It's a different fantasy bro. Ini bukan fantasy macam Game of Thrones Dia tak ada bogel-bogel, dia tak ada toron-toron. Itu Game of Thoron ada. Ya. Bodoh. Nick, aku nak komen. Jujur cakap lah Amir. Kalau kau bukan elf, Galdriel tak pandang kau. Dan kalau kau elf, kau tak pandang Galdriel. Kau akan cakap, Mama Mina ni uptight gila. So, macam mana nak ada hot scene kalau dia uptight macam ni? Faham tak? Yang dia tengah basah, pakai baju basah tu pun kita tak nampak apa-apa bro. Memang tak ada harapan lah. Memang this is not the show for that lah. This is not the Kau faham? Ini genre fantasi. Bukan fantasi. Betul, apa yang tuan cakap tu betul. Soalan seterusnya adalah daripada Lenny yang bertanya kapan reaction review Jagat Arwah final trailer ya. Basically kalau filem Jagat Arwah masuk Malaysia, baru kami akan review final trailer Jagat Arwah. Aku tahu it's doing very well in Indonesia. I think dah dekat 2 juta penonton ke 1 juta lebih penonton. So congratulations kepada Jagat Arwah. Tapi cerita hantu Jagat Arwah tak keluar lagi, sorry. Mencuri Raden Saleh yang dah keluar. Okay, kalau filem-filem ni masuk Malaysia, baru kami akan buat reaction. So dia cerita hantu Munif, tapi hantu yang ada universe ni. Cinematic universe ya. They're gonna make their own cinematic universe. So kita dah macam Mami lah, macam Mami yang Tom Cruise nak buat. Lebih kurang macam Dark Universe tu. Dark Universe yang dah terkubur. Kira banyak hantu-hantu dengan filem Mami tu. Kau ada pocong, kau ada toyol, kau ada kuntilanak. Waktu kau bergabung penanggal. So kami nantikan. Sekiranya tiada penerbit yang bawa masuk ke Malaysia, agak susah lah pasal channel ni untuk penonton-penonton Malaysia kan. So itulah. Seterusnya Amir menambah, karakter yang jatuh dari langit tu siapa? Eminem. Kita akan bincangkan ni di dalam segmen terakhir kita malam ini. So nantikan jawapan kami. Seterusnya kita ada soalan berkait daripada Aruna, member kita yang main Magic. WhatsApp Aruna, lama tak jumpa. Kau ada banyak soalan teknikal yang relevan, tapi aku akan bidas dalam satu go saja. Soalan dia, yang pelik, kenapa showrunner tak cover the Kingslaying incident, which is one of the reasons why the elves migrated to Middle Earth. Kemudian soalan kedua ialah, kenapa Celeborn tak appear as husband Galdriel dalam Rings of Power? Maybe she's not married yet. Kalau dalam buku Galdriel fled to Middle Earth in the second age dengan husband dia. Okay, aku jawab senang macam ni bro. The basic reality is this. Jeff Bezos paid 250 million, that's a quarter of a billion, for only 110 pages of the appendix behind Return of the King. Imagine $500 million, a $250 million just for the appendix. They did not pay for Silmarillion because Christopher Tolkien is a big asshole that don't want to sell this. Dia kata Peter Jackson fuck with my father's memory, so I don't want anybody from Hollywood to fuck with the Silmarillion. So out of the 110 pages, only 3 pages is about the second age. Only 3 pages out of 110 pages. So we are supposed to get 5 seasons out of this out of these 3 pages. Kalau kau nampak tu, dia tunjuk dates and then what happened that year. Dates, what happened that year. That's it. We only have 3 pages of content for the next 5 seasons. And none of them touch about Celebrion. None of them touch about... This is like worse than Wiki bro. This is macam... Memang betul lah. It's fan fiction lah. At the end of the day, Jeff Bezos paid $250 million for 3 pages to create fan fiction. So that's it lah. Itulah cerita dia. So memang rekod lah, memang lelaki dia tak ada. There is no point talking about that lah. Because the Kingslaying is not here. The Kingslaying is not in the 3 pages. The Kingslaying is in the Silmarillion. And they do not have the rights to the Silmarillion. Legally, they cannot write anything that is in the Silmarillion. Kalau dia nak buat pun dia tak boleh buat. Bukan sebab dia tak terfikir nak buat. Dia literally tak boleh. Bukan pasal dia tak baca Silmarillion, bukan pasal dia noob. They legally cannot. Maknanya Elrond takkan dapat anak Galdriel lah. Dia akan main dengan Galdriel, dapat anak ulang nikah, jadi Arwen. Adalah benda tu aku rasa karakter history tu
dia akan ikut lah. It's just that specific events or specific references to Silmarillion tu dia terlibat kaya. Meaning, akan Walaupun ada si Maris tu disebut. so aku rasa dia macam Christopher pun tahu macam aku tahulah kau dah baca Silmarillion and kau akan make references to it sebab to pay respects to the book or whatever, tapi it's just like that lah. Dia macam tu je. Kau tak boleh nak directly, you cannot reenact ataupun adapt a full Silmarillion punya scene ke moment kat dalam buku, kat dalam series ni. Itu je. They don't have the rights. And another, my answer for kenapa tak cover the Kinslaying incident, if they are going to talk about what happened post elves migrated to Middle Earth, and this is not about elves, this is about Galdriel, and this is about setting up the second age, then there's no real need for you to focus on the Kinslaying incident. So you do not need to do set pieces to tell the tragic history of the Kinslaying incident for the elves, because that is not the main focus for that. And Galdriel punya character may or may not depend on the Kinslaying incident historically speaking. So there is no need to cover that lah. You just have to establish, okay, cold opening, elves dah migrate ke Middle Earth, blah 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 blah, and then lepas tu move on from there. So katakanlah Galdriel will interact with an elvish character to whom the Kinslaying incident was very very important. That character will then bring up the Kinslaying incident just as a reference to pay homage to the fact that the Kinslaying incident happened, and that is why elves moved to Middle Earth. And this is and that experience has traumatized this elvish character enough to influence his or her interaction with Galdriel. Itu je. So there is no obligation for you to go back to the Kinslaying incident. So Galdriel mungkin akan jumpa lah one character, katakanlah dia gaduh dengan the king balik lepas ni. She came back kan in episode 5. Dia dah datang balik. Lepas tu king kata, I heard news that you were back and you left the Sundering Seas, blah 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 whatever. But why did you return? It's as if you turn your back on elvish history. Have you forgotten or what will happen to us, to any of us who refuses to acknowledge our history? Have you forgotten how we slayed our kings? That will be the reference lah. And then Galdriel akan kata macam, how can I do that when my sense of duty is ni? Sauron is back, and there will be no tradition if the darkness prevails. There will be no tradition left. Contoh lah kan, Galdriel cakap macam tu. Okay, cukup lah. That is the one reference that to Kinslaying incident that you need as a writer, because during that interaction, Galdriel needed that interaction, and the character that she interacted with needed to be somebody who came from that time, so that Galdriel, aku nak ajar kau sikit, orang yang tak kenal sejarah adalah orang-orang yang akan menyesal. Galdriel balas, orang yang terlalu dah berpegang sangat ke sejarah lah orang-orang yang tak akan maju ke depan macam kau. This is why humans are better, sebab diorang they manage to let it go. Kau nak ambil semua ni, kau nak simpan, kau nak tatang semua, lepas tu lalang kau agak sangkut. Sebab apa? Kau terlalu angkuh nak acknowledge jelas sejarah kau tak ada benda ni, sebab kau malu, whatever lah. So it might make sense, but that would be how kalau kita tanya aku. Alright, soalan seterusnya, Aruna menambahnya, adakah Weta Workshop involved with the costumes and set? Unfortunately tidak. Amazon Prime ghosted Peter Jackson, tak bagi dia nampak skrip pun. Therefore they did not engage him also on the Weta Workshop level nor the Weta CGI level. So it's quite sad lah. And season 2 punya production will not be in New Zealand anymore. They have uprooted themselves and moved to one of the Pinewood studios in the UK. So all future seasons will be in the UK because they have done all the principal photography to shoot all the New Zealand locations, and they have it on CG. Now they can just CG. Buat CG. Buat CG lah. Pasal diorang dah shoot, diorang dah buat area shot semua dah macam so any future jalan-jalan tu guna balik. Mana yang akan guna balik shot tu? Celaka. Nick, ada tak ura-ura atau gossip the fact that ada some kind of politics in the background, meaning ada orang yang from Peter Jackson punya camp from the films yang feel that they have the moral obligation to say that kita orang dah pernah adapt Tolkien and we know how to do it and we've done it accurately, kita orang dah menang Oscar, so it is strange kalau kau nak buat benda ni kau tak refer kat kita orang. And then because Amazon's reaction to that was not exactly the best, and then adalah benda-benda macam ni berlaku, and because of that maybe they eventually encounter difficulties during their shoots dekat New Zealand to the point that they're not getting enough cooperation. So kata okay lah, kita buat principle. Yeah, there was reports that the people that got the tender in New Zealand
were not good enough. That's why they left New Zealand to go back to the UK. So I see. maybe it's Not good loyalty to Loyalty to Peter Jackson. Tu Total. aku suspect barangkali adalah because benda tu datang daripada depan kot. Christopher sendiri cakap, Hollywood fucked up my fathers ni, aku tak nak layan korang dah. Lepas tu macam Peter Jackson macam, how did I fuck up your dad's legacy? Like, what do you mean? So start from there, aku rasa tu je lah. Sayang lah. Itulah. Agak Sebab sedih tapi nak kata Amazon macam ghosted Peter Jackson pun is further complicated by the fact yang the Tolkien estate pun memanglah pangkah Peter Jackson kan. So aku rasa itu pun ada one lah. complicate things juga lah sebenarnya. So kalau macam tu, I do not know if we should be forgiving to Amazon because this is macam aku cakap tadi lah. This is arguably the biggest fantasy IP in Western pop culture history. Okay? And Amazon says we're going to throw $250 million on this. Regardless of all this shit. Okay, dengan Peter Jackson mungkin dah ada orang yang ada loyalty to Peter Jackson, mungkin diorang terasa hati diorang tak evolve dengan ni because it would be an opportunity that they would relish lah. Kita orang dah pernah buat benda ni 15-20 tahun lepas. We should be at least the consultants for this project. Tapi tak refer to. Maybe satu, lepas tu shit, because of whatever you guys did, Christopher dah bising. Lepas tu aku tak boleh nak settle dengan Christopher, aku tak boleh nak settle dengan kau, you know what? Tak apa. I'll throw 250 million sebab aku tak boleh nak kerja dengan korang. Kalau aku boleh kerja dengan korang, maybe it would be 300 million and it will be even better. But the fact that we have these two factors means, okay, tak boleh buat apa, kita orang tak nak, we cannot be close to you guys. Kan kalau aku rapat dengan Peter Jackson punya camp, lagi Christopher kecil hati. Kalau aku rapat pula dengan Christopher punya ni sebab nak ambil hati dia, dan Peter Jackson kata, kau macam ni lah, kau tak nak dengar cakap kita orang. Christopher apa, dia reti buat filem, dia tak reti kan. Kau kena layan dengan dia orang pula. So Amazon cakap, okay, nak buat korang, aku tak nak gaduh kau, aku tak nak gaduh kau, dan aku tak nak korang gaduh lagi. Okay, chill. Okay, ni kita buat quote-unquote kita punya sendiri. Kalau orang tuduh fanfiction, tapi best orang akan kata this is a loving tribute to to Lord of the Rings. If the visuals are on point, at least people will say you paid due respects to what Peter Jackson has done before, and the visual imagination of Tolkien, you brought it to life. Dah habis cerita. Story kita dah tak boleh buat apa dah. So tak payah nak bising benda tu. Kalau Christopher dah bising, kau capat lagi 1 juta pun dia tak nak. Then okay lah. Aku maybe it's just as simple as that. Amazon bukan ghost, Amazon macam malah nak layan korang. Aku tak nak ambil pot. Habis. Aruna juga menambah, didn't Amazon fire the Tolkien scholar who consulted initially? Yes. Yeah. Because at the end of the day, maybe this story is too much of a fan fiction to the point that the Tolkien scholar macam, I might as well not have a job. Lagipun Nick, Yeah. aku rasa masa kita bedah trailer tu aku ada cakap sikit lah pasal this Tolkien scholar yang kena pecat ni kan. Sebab as aku pernah bagi tahu dulu lah, aku rasa the Tolkien scholar tu mesti, obviously they're not, whatever is produced is close and respects all the source material kan. But we go back to the initial issue tadi, which they cannot legally even adapt the source material. So aku nampak there's a clash of interest jadi to even have a law master for a law that you can't even adapt legally. Yeah. So kalau kau kata Tolkien scholar, macam ni cakap lah, kalau kau dah ada scholar tu punya loyalty confirm on the source material. Dan kalau dia tak suka Christopher, dia kena adapt. Dan kalau scholar tu sendiri tak suka Christopher, dia tak boleh buat apa. Aku scholar, Christopher acknowledge aku scholar, tapi kalau aku kerja dengan projek Amazon ni, Christopher akan pangkah aku. So, aku tu sepik. Jadi aku sama ada aku buat PL atau aku kena let go. So, tapi ini ayat dia di fire kan. That's why masa berita keluar yang the scholar ni kena fire, the headline seems very sensationalized. Macam wah, Amazon fucked up lah benda kan. Tapi when you look at it, it makes sense because they cannot even adapt the law. So obviously the Tolkien scholar tu will be incompatible for this project adaptation of the show lah. So and then kita kena bear in mind of course we are using the word scholar here liberally lah in reference to this person. But as with most scholars, accuracy is prime. Dia tak ada benda lain. Yeah. And dia tak fikir production macam mana. Dia tak fikir production, dia tak fikir kreatif, dia tak fikir narrative. This is the story, aku scholar, ini adalah, this is the word of quote-unquote Tolkien. Dia tak fikir legality semua. So, if his
kalau dia tak boleh nak fully express himself, it's not fair to put him in the position. But at the same time, we also have to acknowledge the fact that katakanlah showrunner datang, okay, engkau scholar, kita nak buat macam ni, mana salah kau betulkan. Sekali scholar tu buat PL. Mana boleh macam ni, mana boleh macam ni. Lepas tu dia kata, faham, sebab tu kita buat macam ni, sebab tu kita adjust macam ni. Jadi there is a need to create characters to carry the narrative. But then macam tak boleh, tak perlu ada ni. Tolkien tulis buku, dia tulis buku pada zaman bila yang tak bayangkan nak adapt. Jadi bila kau nak adapt, kalau Tolkien ada dan dia kerja dengan projek ni, dia yang akan buat karakter baru. Tu biarlah Tolkien buat, okey lah. Dah habis. Faham tak? That kind of conversations might happen lah, aku rasa. So too bad for him lah. And I think in all fairness, it is fine juga sebab katakanlah dia stay with the project, lepas tu project ni jalan and then tiba-tiba 7 episode 6 semua orang tak suka, kesian dia kena bambu. So sekarang dia kata, aku dah kena fire. Ini fan fiction. And then the showrunners pula kata, memang ni fan fiction, kita dah fire scholar. Scholar pun tak boleh buat apa. So memang kalau kau nak kata, kita tak dapat buku ni. So kau nak kata fan fiction, okay lah, this is a 250 million fan fiction. This is what modern economy can do for you. So I hope that whatever other future IPs will not have to go through this shit. And I think that for 250 million, we've done a pretty good job for fan fiction. It is not a wheel of time. Thank you very much. I rest my case. Betul dia bilang kan. For all you know. Dia sebenarnya audience dah kena bear in mind. Macam mana cakap? Orang yang komplain ni semua adalah kira macam fans Tolkien dan jadikan Lord of the Rings jadi macam kitab lah. Maknanya dia sangat, sebab tadi ada macam tanya kenapa tak ada slate of kin apa semua. Maknanya tu geng-geng yang betul-betul hardcore untuk buku lah. Nampak tak ikut-ikut. Dia dah macam scholar tu jugalah. Nampak tak ikut tu kan. Tapi kau kena ingat dari segi showrunner ni, satu dia tak boleh buat, satu lagi kita orang memang, satu tak boleh buat, satu lagi kita orang buat ni untuk mass audience, bukan untuk korang sahaja. So korang jangan nak nak whining apa semua kan. Kita orang tak buat untuk engkau. Sebab benda ni pun memang tak ikut buku, bukan untuk engkau. Kalau kau tak boleh nak accept, tak payah tengok. Macam tu je, kau kena bear in mind. Benda ni kau tak boleh nak take it seriously. Dah macam Syihak pula kan, tapi bukan Syihak sangat halus lah. Dia macam, benda ni kau kena layan. Anggap ni benda baru dan somehow dia relatable dengan Lord of the Rings. Macam dia menunggang Lord of the Rings punya movie sebenarnya. Dia menunggang je. Tapi dia nak buat benda ni fun untuk siapa fan movie, rasa ada vibe Lord of the Rings, yang rindu nak tengok balik. Bukan untuk yang fan buku yang kena ikut ni particular ni, tak ada. Benda ni sepatutnya orang yang hardcore dah kena realize lah. Bukan nak kena whining lagi ni, dah benda tu kau dah kena accept, kau kena jalan je. Kau nak tengok tak nak tengok. Kau whining tak payah tengok. Kau nak tengok, kau tengok je, jangan banyak bunyi. Kenapa tak sama? Sebab memang dia tak boleh. Itu cerita dia. The real villain in this saga ialah Christopher Tolkien. Christopher Tolkien yang pukimak betul jual adaptasi Silmarillion ni. Pasal dia benci Peter Jackson. Sedangkan dia lah Sauron. Peter Jackson tu awesome kot. Filem Peter Jackson tu awesome. Dia cakap sampah bro. Christopher Tolkien is the real villain. Yang point Duan tu aku support 100%, dan aku nak tambah satu je. Elah kecoh lah all your book people. There are no famous fantasy IP fandom yang tak buat fanfiction diorang sendiri. Kalau Amazon ambil fanfiction yang korang tulis, korang okey je, pandai-pandai lah korang justify, pandai-pandai korang rationalize. Kenapa? Aku dah baca buku ni 35 tahun, aku dah masuk kelab Tolkien ni. Boleh pula korang justify. So tapi sekarang ni kau nak buat adaptation TV, tak boleh lah pakai orang yang dah baca buku 35 tahun. Kita nak orang yang dah buat TV series dan filem 35 tahun. Bukan setakat kau seorang. Dan alang-alang kita dah boleh cari Tolkien scholar pun kena cek korang. So aku kadang-kadang, aku setuju dengan Duan. Kadang-kadang diorang punya hard up sangat ni macam korang pun buat fanfiction lah. Kalau fanfiction yang korang buat tu dia pakai, korang okey je kan? Korang seronok je kan? So kau nak cakap apa sekarang? So pandai-pandai, lepas tu pandai-pandai korang cari benda yang tak kena korang nitpick. Yang point Christopher tu Nick, aku just nak rasa aku nak reiterate balik lah. Sebab tu aku cakap Amazon ghosted Peter Jackson punya ni. So dia tak nak, walaupun dia tak boleh curry favor dengan Chris, dia tak nak benda ni dapat bad rap daripada Chris. Okay Chris, aku tahu kau tak suka Peter Jackson, aku tahu kau tak nak jual kat kita orang tak kacau Peter Jackson. So kalau kau nak marah, kau mahu kita orang je. Ini bukan nak buat kau sakit hati. We just feel that this is a worthwhile project to throw 250 million to. Okay, so dah habis kat situ cakap dia. So principle macam okay fine.
One more thing aku nak tambah juga lah, sebab as we know, before the Peter Jackson punya adaptation ni, we had another adaptation of The Lord of the Rings apa dulu kan. Animation. So bagi aku yang The Rings of Power ni, ni nasihat aku for people who want to be entertained, who want to enjoy the series lah. Kalau before Peter Jackson pun dia dah ada an adaptation of Lord of the Rings, and then you have Peter Jackson's adaptation of The Lord of the Rings. So kau just anggap ini is a different iteration or different adaptation of the IP lah. Macam tu lah. So it's not Peter Jackson's. In fact, it's barely Tolkien even. But just, enjoy the show without tying it too much to, kan, the Peter Jackson adaptation is what it is. Before that, there was another adaptation. And Jeff Bezos, Lord of the Rings. Kan? Bezos of the Ring. It's its own thing. If you tie it back too much to the past, you just end up hurting yourself lah. Macam tu lah. If you want to enjoy the series lah. Aku rasa kan ni tantah kan. Padahal aku rasa Christopher okay je dengan projek ni. Tapi masa diorang tengah sembang dengan Amazon, ada orang Amazon, some Amazon exec bagi ayat celaka kat dia. I mean, come on Christopher, look at it. If it weren't for Amazon, your dad would have made even more money because we were the ones that managed to sell your books around the world. Lepas tu macam, weh lancau, kau ingat kau siapa? You think I owe you, is it? Oh, you know kan. Bodoh gila. Jeff Bezos say, I made my empire under your books, your dad's books, okay? That's how my empire grew. Alright, soalan second last adalah daripada Raslan yang bertanya, berapa tahun Ring of Power ni sebelum Lord of the Rings? Jawapan dia adalah antara 3,000 hingga 4,000 tahun sebelum Lord of the Rings. Yes. So Galdriel, Elrond ni semua memang diorang macam immortal lah. Diorang tak immortal tapi diorang macam immortal. So that's why. So kalau kau tampak elf tu perangai macam tu, betul lah, memang betul pun. diorang belum cukup lalui tragedi dan bencana untuk menyesal dan remorse dan macam okay lah, kita tak boleh uptight sangat lah, kita tak boleh elf sangat lah. Betul. Dan ini adalah jawapan aku untuk kali ke 100. Tak sabar. Ya guys, kami bakal bahas REAKSI pada malam hari Khamis esok ya. Bincang edisi trailer. Jadi join us ya, di mana kami bakal membahas bukan malam ni, malam esok. Boleh tanya lagi 100 kali, saya akan jawab lagi 100 kali. Kami bakal bahas esok. So sama-sama kita nantikan. Aku nak pergi crash esok malam. Lepas tu kau suruh bahas benda lain pula. Okay. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke blog menarik kita yang kedua. Alright, kalau tadi kita bincang tentang The Elven Kingdom, sekarang kita bakal ke Human Nations pula, iaitu The Southlands. Jadi dalam segmen ni aku ada 3 soalan, satu untuk setiap panelis. Soalan pertama adalah untuk Munif ya, tentang Arondir dan Bronwyn. Jadi apakah pendapat anda tentang kisah cinta di antara Sylvan Elf Arondir dengan The Human Healer Bronwyn selepas menjaga The Southlands daripada ancaman Morgoth selama 1000 tahun? Adakah dia ni sebenarnya cradle snatcher? Kau dah duduk 1000 tahun. Awak ni baru umur 30 so what the fuck dari bro? baby dah Pedo. Kau ni grooming bro. Dari baby kau dah grooming dia kan. So silakan. So kalau aku, it's actually benda ni tak penting lah, tapi aku interested to see sejak umur berapa kau dah usia yang kau dah aim ni. Tak boleh. Sejak dalam perut. Korang kena faham kau tak boleh nilai elf on human terms and like how you cannot nilai human on elf terms. Jadi it's just two people dia macam mana, dia macam Benjamin Button lah, bila part in the middle yang diorang timing cantik tu, I let's just see it as that lah. Aku see it as Bronwyn tu memang hot like 1,000 suns, so macam fuck it lah. Itulah dia. Betul. So dia tu memang lawa. Aku pun dengan tanpa buang masa pun dah Google actress ni, so for research purposes, so that's good. Lawa sebab baju dia kan Munif. Baju dia yang belanja kan.
Sebab dia adalah watak perempuan yang dia adalah watak perempuan yang assertif dan dia menjaga anak dia dengan baik dan dia sacrifice to family dia. Betul lah Munif. The word here satu, glistening. Itu perkataan. Okay, personally, this one a personal thing for me lah. I do not give a rat's ass about relationships and lovey-dovey stuff especially when it comes to macam this fantasy shows, because I want to see like Helang lawan naga and shit like that lah. So tak kisah sangat about this whole romantic thingies. But at the village tu, actually aku tak tahu lah expectation kan. Aku macam terfikir nak juga tengok more ambiguity among the villagers, or maybe a bit of menace on how they view the elf-human relationship tau. Sebab macam kita tahu, they establish yang mereka ni dulu is probably remnants of Morgoth punya either followers or sympathizers apa semua kan. Aku nampak yang again macam aku expect lah, ingatkan alah macam mereka nak buat some really high tension kind of situation dekat village tu, sebab sebenarnya korang ni dah repent ke, or korang still bersekongkol ke with the forces of darkness ke apa ke. But tak tahu dah, again baru 2 episodes tapi nampak gaya macam the villagers are just oblivious tau. So baikku, which is maybe a bit of a letdown, sebab there was an opportunity to create tension situ lah. Macam dia ni sebenarnya dah insaf ke still not follow Morgoth ke, macam awaiting his return ke, or macam contoh masa Bronwyn tu bagi tahu the villagers, ada something they are tunneling towards kita punya village, kita kena belah cepat kan. So dia macam dia orang tak takut sebab we are expecting them to come sebenarnya for our rematch between light and dark kan. Tapi itulah, so aku tak tahu lah, aku rasa macam it's not damaging ke apa ke, tapi macam quite a missed opportunity lah. So aku nampak je village tu there was a chance to set up some tension instead of this macam romance kan. Apart from that, aku nak komen sikit lah pasal our elf in question kat sini. Aku tahu a lot of things has been said dekat internet, a lot of like nasty things has been said even. Tapi kalau aku nak be honest, macam skin color side lah kan, it's 2022 kan, aku tengok dia punya mannerism tu nampak lah dia put in an effort to be macam kind of like elf-like dalam cara dia bawa diri dia lah. So kau tengok, kau tahu dia ni macam not exactly human despite looking humanoid kan. So aku appreciate yang dia cuba untuk carry himself as something yang that looks human but it's not quite tau. Cuma tapi maybe on the appearance, bukan the appearance kulit dia apa, tapi macam the stylist so to speak, tak tahu macam would it kill you untuk bagi dia rambut yang nampak appropriate sikit kan. Dia ni macam bau keluar dari Joe's Barber tu, aku tengok siap ada fade apa semua kan. So aku tak tahu, tu macam sikit jaring untuk aku lah. It took a while to visually macam get used to that. Okay, dah. Tapi apart from that, aku applaud dia punya attempts to carry himself as a legit elf. I see that. Lepas tu he brings macam kita tak dapat tengok dia betul-betul in action lagi. I want to see that. Tapi takat dia punya interaction dengan orang tu nampak lah macam dia punya, he has this intensity kind of charisma to him which I like, and I applaud him for doing so. But remains to be seen lah. Honestly, kita tak tengok enough of this guy to pass judgment yet. I hate his hair, yes, tapi nampak lah dia punya effort macam nak carry himself as an elf warrior yang dah bernaung situ for 1,000 years. So nampak lah macam mana. I don't know how dia punya romance dengan Bronwyn tu will go, tapi aku assume probably end in tragedy to kind of like drive one of the characters forward lah kot. Tak tahulah macam apa orang kata tu, yang Green Lantern nyata mau freezing. Maybe macam benda tu akan jadi tu Bronwyn, and then tu akan drive janganlah. tak tahu lagi. Janganlah Bronwyn mati. Aku tak boleh imagine macam mana dia orang takkan macam as a couple macam this human healer ke, but macam perempuan normal with this elf warrior. I don't see how they can through 5 seasons and going through all the shit. Tak tahulah, aku macam do not see that happening. Tapi aku nampak macam dia ni akan jadi this
sympathetic warrior yang hilang the love of his life. Maybe lah, ni aku punya assumption kan, since kalau kita nak cakap pasal that romance and how that romance maybe boleh drive the plot, tak tahulah kan. Dah lah macam Bronwyn tu kita tengok anak dia tengah jadi some kind of fucked up pula. So that is just another yang akan jadi constant threat to her. So aku tak nampak dia boleh lovey-dovey and bahagia for all 5 seasons. Some shit's gonna go down. They're not gonna kill like one of the few or the only macam main character black guy in the show. So you know, you put the 2 and 2, nampak gaya like Bronwyn's not gonna make it. It's gonna be a tragic love story which will drive and motivate kita punya elf me to do whatever he's going to do lah. Tapi itulah, for this scene aku just macam aku cakap lah, aku rasa that village tu was a missed opportunity. Aku rasa dia patut macam heighten the tension a bit, macam really be ambiguous with the background characters semua tu. Macam kau ni kenapa macam tak takut benda yang kenapa kau tak percaya bila aku cakap tu kan, something's tunneling bawah village. Tak percaya sebab kau tak percaya aku, ke sebab kau racist pasal aku ni dengan elf, ke sebab you still like on that Morgoth punya cheerleading team ke apa kan. So tapi again, yalah tu kita punya expectation lah. Macam I don't have any problems lah with the scene. If the only problem is the hair lah. Aruna ni bro, kalau kau baca. Aku baca kan, sebab dia you have that tower tu kan. So tower tu maybe eventually Sauron akan buat some major kasar impiannya renovation gitu. dia tukar jadi all seeing eye, dia letak situ ke apa ke. So that could be interesting. Makes the locale tu macam important lah kan, tak tahulah. So that's a possibility of that. Yang aku cakap Sauron tadi kan, aku nampak meme yang diorang share I think this morning ke malam semalam on Sauron punya face. Dia tunjuk eye of Sauron, lepas tu dia tunjuk mulut Sauron, lepas tu dia ambil eye of Sauron 2, lepas tu letak mulut Sauron. Lawak gila. Dia tengok jerit aku tengok, lawak gila siap. Aku macam kenapa banyak akal betul dia orang. Betul. So itulah bagi aku untuk this scene tu, tak tahulah if there's any relevance to the romance, then aku nampak it's going to go the fridging punya route lah, aku rasa. Unfortunately so, believe me, aku pun sedih. Bronwyn lagi hot daripada Galdriel, okay? Bronwyn. Tak. Glistening bro. Oh yeah. Aku rasa ni pada aku punya taste bukan elf, so I can acknowledge that Galdriel can be ethereally pretty sebab dia nampak cukup sangat sifat dia. Cantik, elok, tinggi, lampai, semua aura semua ada. Ya, tapi you know, kalau if you need a bit of, you know, carnal attraction, then maybe Bronwyn is your choice lah kan. Not so sterilized punya attraction. Yeah. Macam ni lah, kalau kau nak Cersei tengok Cersei Lannister versus tengok Daenerys Targaryen. Okay, that's all I'm gonna say. Right? That's all I'm gonna say. Martis is not royalty bro, or at least that kind of royalty. Macam tu lah. Yeah. Alright, so seterusnya adalah untuk Duan ya. Tentang Theo, the mouth of Sauron. Jadi, apakah pendapat anda tentang anak lelaki Bronwyn bernama Theo yang menjumpai pedang mistik dengan logo Sauron tu? Dah lah, darah dia tu masuk balik dalam pedang tu, pedang tu makin memanjang. So, penduduk manusia di Southlands sememangnya supporter asal Morgoth 1000 tahun dahulu. Jadi, adakah Theo identiti sebenar watak mouth of Sauron yang bakal beraksi ketika era Lord of the Rings nanti? So, lama gila budak ni hidup sampai 3,000-4,000 tahun. So, apa pendapat kau tentang budak ni? Aku macam mana cakap, aku mula ingat budak tu anak yang elf ni tau. Sebab muka kulit macam sama. Okay, anak dia. Macam logik juga. Sebab apa kau pasal rambut dia tutup telinga tau. Soalnya telinga dia tajam. Mana nampak telinga. So aku rasa dia ni anak ni kan. Tapi takkan dia tak tahu, takkan dia tak tengok telinga dia kan. Dia macam muka je lebih kurang, kulit sama kan. Lepas tu macam marah kan. Macam ada apa nama, ada macam berbalah pasal identiti, macam tak suka anak tu ke bapak kan, sebab dia pun tak tahu bapak dia siapa kan.
Tapi itulah, bila kita tengok balik cara kawan dia yang ikut dia masuk dalam ban tu, macam diorang kenal bapak dia siapa kan. Macam tu. So aku tak Jamal. Jamal nak mencelah. Korang- silakan. Korang perasan tak muka anak dia ada sikit-sikit macam Shane Hawkins, anak Taylor Hawkins, drama Foo Fighters yang meninggal. Sikit-sikit lah. Betul lah. Oh, emotional lu tengok konsert. Okay, tu lah. Okay, dah kena cakap tu je. Okay, sekian. Okay. Silakan Duan. Lepas tu tapi apa nama, anak dia tu macam dia cuma macam mana dia boleh jumpa pedang tu, macam mana dia boleh jumpa dia ada cerita tak? Aku macam dia just bawa member dia pergi kat barn tu. Betul. Ya, Dia tu, so macam sejarah dia dapat pedang tu, adakah daripada keturunan dia ataupun ada orang bagi tahu ataupun dia jumpa macam tiba-tiba persoalan tu macam saya tak terjawab lagi. Macam dia tiba suddenly macam jom aku ada sebenarnya nak tunjuk apa benda kan. Masa dia akan reveal kot dalam future episodes dia akan hopefully lah, sebab macam bagi aku tu macam persoalan yang patut terjawab lah. Sebab macam mana budak tu boleh dapat pedang seorang tak tu kan. Itu yang buat aku macam satu lagi, aku ada soalan lagi sebenarnya. Aku macam tak faham sikit timeline dia. Macam sebab kalau kau tengok dekat dalam Hobbit, macam Sauron tak wujud lagi. Macam tak wujud lagi. Lama timbul seorang wujud, lepas tu gaduh, lepas tu dia hilang, lepas tu dia ada ada macam roh ke. Tapi dalam ni macam Sauron dah wujud daripada dulu, macam first age dia adalah kira macam intern. Dia adalah intern. Jadi intern ni. Lepas tu macam soalan macam dia hilang. Lepas tu macam kat Hobbit macam dia macam dilupakan Kat Hobbit tu macam baru dia benda yang baru. Kau pasal tak? Macam kat Hobbit dia macam benda baru tau. Ancaman baru. Kau nak tahu Sauron ni dia memang, kalau kau tengok in the history of battles, dia pun bukan capak satu definitive battle tu habis tau. Sebab Sauron dengan Morgoth has been there macam dari awal-awal. And banyak kali dia banyak setback sebenarnya. Banyak kali dia pergi kalah, pergi into hiding. Lepas tu Morgoth kalah, kena imprison, kalah kena banish to the void. Sauron pun ni cuba nak infiltrate ni, Gil-galad dapat tahu kantor semua elf jangan layan imposter ni. Lepas tu dia banyak kali dia ding dong back and forth gagal hilang. Macam quite few times so maknanya kalau macam mana Munif explain tu, maknanya Sauron dengan Morgoth ni always there, but then apabila dia telah dikalahkan, dia hilang. Macam mana Galdriel cakap so Sauron just as a memory, macam memory. So the next generation dah tak tahu pasal Sauron, lupa. Lepas tu bila Sauron muncul balik, bagi diorang tu ada new threat. Macam new threat pula. Macam tu lah, mungkin tu macam tu lah faham aku. Sebab masa tengok Hobbit, macam dia new threat lah. Macam Gandalf pun macam baru kenal, ada satu kuasa kuat. So aku ingat Sauron ada baru kat dalam Hobbit. Tapi dia dah wujud dah, berapa ribu tahun dah wujud dah sebenarnya. Lepas tu dia hilang. Sebab dalam Hobbit, kalau memori aku ni lah, mula-mula dia macam tak tahu apa benda tu. Dia rasa macam ada dark presence. Dia tak tahu tu Sauron. Geng-geng yang godlike beings tu ada banyak. So aku rasa probably could have been macam anyone lah. Tapi eventually bila reveal jadi Sauron balik, aku tahu lah si celaka ni datang balik. Berapa kali datang balik kan. Sebab betul lah, tadi tiap kali dia datang balik, dia akan modus operandi dia lain. Dia nanti guna nama lain. Lepas tu dia dibawa balik dengan manusia. Siap ada sekali tu dia siap dah balik Valinor. Dia balik Valinor, dia kata dia dah insaf. So macam dia nak tebuskan balik kesilapan dia. Dia tu macam yang abang dia pun yang ni Morgoth lah dulu. Dia siap kata dia dah insaf dia ni. Lepas tu dia dah masuk, orang bagi masuk tu duduk bisik-bisik kat elf, duduk bagi elf gaduh semua sendiri tu. Dia buat hal lagi keluar. Babi. Tak kisah macam lelaki ni. Dia banyak kali. Okay, so aku faham. Aku faham Sauron punya history lah. Okay, mana-mananya macam tu lah. So sekarang ni Sauron macam dah hilang balik kan. Bila dia dah kalah dengan abang Galdriel kejar dia. Dia dah hilang kejap, lepas tu just become a memory. Tiba-tiba sekarang ni dia macam cari, dia macam aku boleh cakap dia macam ni lah, dia macam Orochimaru lah, mencari perumah baru lah. Betul. So dia macam perumah baru. Betul. Lepas tu dia budak ni kemungkinan sekarang kita tak tahu siapa akan jadi perumah baru dia. Kau tengok ni macam budak ni macam akan jadi perumah baru sebab dia boleh pegang betul ada tattoo ke apa semua. Ataupun
yang Eminem tu ke, kita tak tahu kan. So kita tak tahu siapa akan jadi the next. Tapi kalau ikutkan kalau watak anak dia ni penting, dia akan jadi inilah, kalau tak perumah ataupun kuncu-kuncu ke apa kan. Tapi aku tengok gaya dia macam, kalau kat dalam trailer apa, macam anak dia ni macam bukan watak penting lah. Tapi kita tak tahu lah kan, kalau show ongoing kita tak tahu akan datang kan. Tapi aku rasa somehow dia just macam jadi penyebab lah, sebab dia anak yang awet tu. So dia kena ada something to do. Tapi aku nak tahu macam mana dia dapat pedang tu. Sebab benda tu sangat penting, sebab ikutkan Galdriel cari anything about seorang. So pedang tu sangat penting. Macam mana budak tu boleh suka-suka simpan bawah ban apa semua. Dia cari logo tu kan, yang logo dekat Logo kat badan abang. Berapa ribu tahun budak tu simpan kat dalam ban. Memang celaka. So kena tahu back story dia macam mana. So antara sama ada budak tu akan mati, ataupun dia akan jadi watak tempelan, ataupun watak penting. Atau dia lah tu je akan lah aku jadi cakap. Eminem tu bila dah dewasa tu. Aku tu boleh jadilah. Tiba ada frosted tips pula. Tak nak lah. Aku tak nak. Siapa bapak dia? Tapi kalau tengok gaya macam kawan dia cakap, sebenarnya semua orang dah kenal bapak dia siapa. Ataupun sebenarnya orang macam cakap dengar-dengar, tapi semua orang tak nak jumpa bapak dia. Bapak dia siapa? Tak tahu bapak dia seorang kan. Seorang dia ke apa kan. boleh jadi juga. Akhirnya kan anak lelaki, budak apa, lelaki ni kan. Tapi itulah. Sebab masa scene lelaki ni jumpa perempuan tu dalam bar tu pun kan, dia seolah macam tak kenal, macam first time jumpa. Aku macam tak faham. Jadi first time jumpa kan, macam tengok perempuan lama bawa nak ngorat. Lepas tu bila tengok ongoing, dia rupanya dia dah pura-pura tak kenal, dia takut orang nampak kan. Tapi tidak pernah melafazkan lafaz cinta tu kan. Macam masih dalam phase grooming lagi lah. Dah 1000 tahun dah bang. Dah berapa lama dia grooming. Dah marinate sampai hangit. Masalah je, perempuan tu dah cakap kau nak belah. Kau dah nak belah. Tak ada apa-apa nak cakap ke. Dia dah cakap, kau cakap kau nak apa, aku dah tahu. Kenapa kau tak nak lafaz kan? Aku kangkang sekarang. Kau nak belah ni, kau kangkang sekarang. Cepat, kau nak apa? Dia masih nak grooming lagi. Dia seksa batin perempuan tu. Dia macam celaka. Aduh. Dia masih nak grooming lagi. Bodoh gila. Aduh, dia kata tak ranum lagi kan. Dia boleh nak harvest lagi. Ranum apa? Padahal dah bro. Padahal dah keluar kepala dah. Apa kau nak groom lagi lah Hanat? Macam mana lah. Tak, dia kalau aku menggunakan grooming ni sebagai istilah dari konteks botani kan. Kau nak tanam-tanam. Dah groom lah tu, kau tengok. Kat rumah tu dia ada siap ada corner dekat tingkap tu. Semua tumbuh-tumbuhan. Tumpul-tumpul. Semua inspirasi. Dah tumbuh dah. Oh, there you go. That's the punchline for this particular trail of conversation. By the way, satu fact check oleh Mama Hafni dalam The Hobbit dan Lord of the Rings, sebenarnya Sauron dah kalah dengan Isildur sebab Isildur dah latest one. Itulah. Kemudian Storm of Chaos Kudo mengingatkan line daripada House of the Dragon. She will mature. Yang tu pun lagi satu. She will mature. Itu satu show. Saya nak komen. Tuan punya komen ni, dia punya nama account tu metal lah. Stomach of Chaos. Tak tahu rupanya Kudo kan. Macam tu lah. Alright, soalan terakhir untuk segmen ni adalah untuk Jamal tentang Arondir versus the Orcs. So, apakah pendapat anda tentang keputusan Arondir yang gung-ho nak explore the tunnels of Hordem tanpa Bronwyn? Dia macam tak apalah, you tak cukup groom lagi, you balik dulu. Yeah. Lepas tu Arondir ni dia tak nak tunggu backup daripada Elven Tower pun. Dia macam aku hero dalam story ni. Aku black tapi aku tak boleh mati dulu bro. Aku hero dalam story ni. Dia pergi masuk. Akhirnya dia dah kena serang hendap dengan orcs dengan rattling pula. So apa pendapat kau Jamal? Is the elves are not there anymore in the Elven Tower or what? Kan masa dia dah cakap that thing happen on the last day or just right after diorang buat announcement kata okay, kita dah tak payah nak jaga the tower dah. And then he came to say goodbye to her. Kan diorang nak gerak dah. Lepas tu dia pergi kat belakang rumah cakap aku nak cakap bye-bye kat kau. Lepas tu anak dia pergi, Mom, someone's at the door. Tu dia pergi kat depan, mak dia pergi, dia tengok
apa kena dengan lembu kau ni? Lepas tu tiba-tiba dia menyambut, tak bagi salam kan, cakap where did she graze? So aku rasa dia adalah seorang wood elf yang sangat responsible dari segi sebagai seorang sentinel. So I think it's the instinct. And then aku rasa dia elf. So bukan aku rasa dia elf. Dia memang elf tapi aku rasa dia macam aku elf. Setakat lubang-lubang ni, setakat op sekor 2 ekor ni padahal lah bro. So sebab tu ada masuk. Aku rasa tu je. That's it. I think it's pretty dumb. Aku senang cerita apa-apa cerita, apa-apa dalam banyak-banyak trope yang aku tak suka adalah trope ni. Seorang. Ada Ellie. Gelap. Rasa macam bahaya. Aku masuk. Tapi aku takut. Tak apa, aku tengok. Benda aku boleh benci in all of stories. Benda ni. Tak ada. Semua karakter real, bukan realistik kan, real. Kau pergi lah, malah aku nak pergi, takut. Kita pergi lah ramai-ramai, kita berempat. Betul, benda ni gelap. So kita 4, kita tak nampak dia 8 orang. So you will never know. Let's just not go in. Okay, aku simple je. Jangan. So I don't understand why. Dan benda ni bukan macam bilik besar. Dia bukan macam gua tau. Benda ni adalah terowong. Dan terang-terang terowong tu cukup-cukup je nak muat dia. So kalau macam kau elf, terowong besar tu, takkan dia dah tak masuk setengah jalan tu macam, okay, kalau tiba-tiba ada cacing ke datang ke, ada tenggiling apa benda datang, aku nak lompat kat mana, aku nak swing tangan aku macam mana aku nak, oh shit, tak boleh ni, tak apalah aku keluar. Tak faham tak? Nak pakai bow pun tak boleh. Nak pakai bow, tak payah cerita bow, Munif. Kau nak ambil pisau kau, dagger aku pun tak keluar. So aku macam, that's it. Aku tak tahu cakap apa. Aku benci trope ni sampai bila-bila. Trope jadi. So dia masuk tu, aku tak boleh nak explain. Dan katakanlah dia berjaya menyelamatkan diri, aku je nak tahu macam mana kau boleh menang lawan dalam gelap. Dan mungkin jawapan dia adalah I'm an elf, I can see. Whatever it is, be that as it may, I just thought that benda ni adalah just to move the plot forward. It's a trope lah. It's a trope just to move the plot forwards and that's it. And I personally did not like this, not because it was not done well ke apa. Aku macam janganlah masuk babi. Itu je reaksi aku. Janganlah masuk. Macam kau cakap lah, we can agree that yes, it's a trope. Tapi untuk make more sense of it juga in a way, kau kena tanya juga, if not this, then what? So kalau kau apply kau punya logical thinking to approaching that situation, kalau aku balik village tu, bancuh berapa molotov cocktail dulu, aku balik je dalam terowong. Kan? But then we won't have a movie lah. Itu tak jadi cerita. Betul lah. I mean, I know, like sometimes sebab tu lah ada trope. It's a Deus Ex Machina, man. Tak, dia macam, okay, dia masuk. Lepas tu dia nak masuk sampai habis. Aku rasa bila dia masuk, lepas tu macam, oh ini jauh ni. Tak apalah, aku patah balik sekejap. Faham tak? Cukup lah. Cukup lah. Aku rasa macam, okay ni, panggil member. Sebab aku dah confirm terowong ni ada kat sini. Dan benda ni berbahaya sebab awet tu dah, faham tak? Itu je, aku nak tu je. So, tapi dia elf. Ni bukan aku sarkastik kan, dia elf. Dia akan rasa macam, ni hubris lah, aku boleh ni. Alah cakap apa, kalau elf dah macam, kalau dwarf pun setakat, itu naga, tak apa, kapak aku, besar kepala aku. Kalau dwarf boleh fikir macam tu, elf apalah lagi. Alah ni setakat terowong je bro. Kan aku jeling je kat kat op tu, aku jeling je dekat goblin tu. Dia orang pingsan sebab apa, aku elf. So for all I know kan. Tapi dia tak adalah nampak dia poyo, nampaklah dia ada obligation as a sentinel. Benda ni betul, benda ni tak betul, aku kena investigate. Tu lah tu. Aku setuju dengan ayat Hadi. Tapi I think yang with regards to the orcs, aku rasa is just a precursor. Sebab to the humans, benda tu, apa benda ni, weh, takut. Sebab apa kau nak hantar orc nak pergi kacau kampung dekat Southlands? Faham tak? Kau nak hantar orc lord ke apa benda ke, dia punya lieutenant dia punya apa, bulu balang semua, tak payah hantar kat kampung-kampung ni. Kau hantar dekat apa, macam Minas Tirith ke dekat Sentinel Tower tu. So benda-benda ni adalah orang yang tolong correct. For all I know sebenarnya yang dia orang correct tu sebab dia orang sense the sword daripada that was the sword yang ni apa, what is the name of the dia punya lieutenant Soron, bukan Soron, kan Soron ada 5 ekor, 6 ekor, 7 ekor. Nadzru. Nadzru. So aku rasa benda ni kan Soron was a Nadzru tak silap aku dulu. So
I think they were just digging for that because they can sense it. So they are just Dan tu looking for masuk the bawah sword that tanah was kan? broken lah. Dia attract Sebab tu lah, dia bawah tanah. attract to the sword kan. So dia attract dan benda ni lah yang boleh correct. Ox confirm dia takkan gali lubang macam ni. Apa benda aku pergi aku tak nak gali lubang. Aku nak lawan. Tu Ox betul lah Nick Ox. Okay, ni Goblin, sorry, silap. So aku rasa tu je. Tak ada apa-apa serius sangat pun. Cuma itulah abang kita dia macam, atau mungkin Munif, mungkin dia dah cakap dekat Bronwyn. It is something that I have said in many different ways except finding the words that I need. Aduh. Lepas tu to further prove the heroism tu, dia kata, I will go into the tunnel now so that you will also know more about my heroism. If I don't come back, then I'm very very hero. Puan. Dia senang cerita macam ni lah, apa Jamal, dia apa dapat awet tunjuk hero lah kan. Malu betul. lah. Awet tu kan. Awet kan tunjuk hero. Okay, Masih dia meng-grooming masuk- time tu. Dia masuk betul macam lepas 10 minit, fuck benda ni panjang sekali lubang ni, damn it. Tak kira patah balik, malu aku. Aku dah fan. Lepas tu time dia nak keluar tu, time tu lah dia dengar bunyi shhh kat depan. Siut lah, aku nak keluar lah Mami. Tu macam ni director punya cerita ni, aku nak kena masuk sampai sini. Aku kena kejar. All I know. Hero punya pasal lah. Hero punya pasal. Betul, the bane of all men. Itulah. That being said, what I wanted to see, what I was hoping to see is masa dia dah kan dia lari, lepas tu dia masuk, dia jatuh kat dalam macam air tu, macam that kolam. Lepas tu dia keluar kan, and then ada akar-akar kayu sebelum dia kena tarik ke belakang, kan dia bawa keluar dia punya dagger. I was half expecting the dagger to berkilat. Kan glow blue. But it's an elf lah. It's an elf dagger. I was expecting it to be the something. Adalah kilat-kilat dia, and then macam kilat itulah yang menyebabkan tangan-tangan tu keluar daripada belakang, sebab macam one on one kau boleh menang bro. Tapi macam dalam terowong kami ni kita punya home ground bro. Betul. I think that would be cool kalau ada callback tu dengan that shining. Boleh. Sebab dia elf kan? I think that technology bro, dia tak bagi dekat infantry atau foot soldier bro. Dia Ni wood elf. Kalau kau tengok dia punya armor pun, berharga. pada aku dia ni foot elf. Dia ni wood elf. Satu dia gelap, kulit gelap. Dua dia punya Lepas tu armor armor kat depan dia- tu, chest plate tu kau nampak Kayu. dia is wooden. Kayu. Ya, Dia kayu. okay. Ya. So kan ada wood elf, ada high elf, that's Elrond power. semua ni high elf, Galdriel semua ni Ya. high elf. Sebab tu dia punya T20 the white people lah, macam ni T20. cakap. Yeah. Dia T20, dia elf T20. Dia bangsa bubble. Sebab tu dia macam tu fikiran dia. B40 lah. Ni B40, Yang ni B40. Ni B40. So Bagi armor elf kayu. pun ada kasta dia juga, korang kena faham. So sebab tu Galdriel macam aku patut suka kau, aku tak suka kau lagi sebab korang ni semua uptight lah. Jadi dalam uptight tu Galdriel ter-uptight. Elrond pula macam Galdriel, aku faham kau macam ni, tapi kau macam PM lah. Dia detach lah, dia PM lah, dia detach dengan semua orang. Kita keluarga Malaysia, keluarga M ni telah berjaya menyelamatkan dunia daripada Sauron. Kan? Sauron dah lama mati. Inilah hadiah. Tak ada. Tu je cerita dia. Kalau dia hidup dia tekan dot. Alright guys, so kita ada satu komen daripada Aruna Sena bersama ni. Teori Brazil dia adalah Tio tu will be the Wish King of Angmar. He will be one of the main kings of the Men of South. But Main king tu. Terbaik tu. Boleh jadi. Kalau Tio jadi the Wish King of Angmar, I think that'd be damn cool, man. Tapi dia kau nak jadi Wish King, dia kan jadi King dulu lah. Baru jadi Wish King kan. Kan dia macam kena orang jadi biasa witch je. dulu. Duan. Aku rasa dia kena jadi witch. Betul ni. Wish dulu baru jadi King lah. Akan nampak lah perjalanan dia kot. Boleh jadi bloodline dia kan. Itulah kan. Seterusnya Hadi menambah Hadi daripada siri She-Hulk dan juga House of the Dragon. Dia mengatakan apapun Bronwyn is Bronwyn. Dia supremacy. Macam babi Bronwyn. Tapi kenapa Zaman nama 3000 dia tahun dulu pun dah ada dekat-dekat myth lah, dengan celaka. Eowyn? Nama dia dekat-dekat dengan Eowyn. Yes, Eowyn Bronwyn ya. Keturunan dia lah. Kan? So entah-entah yang akan bunuh tu the No Man. king nanti dia punya No man. Yes. No Dia man, punya no own- man. So Eowyn lah ya. dia punya own descendant kan ke mana. Aku rasa simple je. Awet-awet lawa dalam dunia Lord of the Rings belakang ni semua win. Arwen. Dia selalu win bro. Dia selalu win. Ha? Dia selalu win bro. Win. Dia selalu win. So dia
Belakang tu dah ada Win, W-I-N ke, I-W-I-I-N ke, W-Y-N ke, tak kisah. Nama Tak, dia dah Win. Arondir ni kena tengok House of the Dragon tu. Tengok Lord Corlys macam mana. Boleh je buat rambut macam Baru Dia lah. B40, orang kena faham. Dia B40. Lepas tu dia Kalau dah sentinel, upgrade so orang dia kena panjang. kerukat. Kalau dia Kena bukan panjang tu. sentinel, dia akan rasta lah macam Hadi cakap. Tapi dia sentinel, dia jaga tower. So dia kena kerukat. Dia askar. Yeah, man. Ni dia B40. Lepas tu dia ni, apa nama? Alamak. Apa yang kalau kita orang-orang askar buat wedding, lepas tu dia Rebek. bukan yang duk jaga-jaga jalan semua. Rela. Rela. Ni rela. Kau memang sial lah. Sial Arondir. Okay guys, so dengan itu kita Sebab tu dia masuk terowong ni. Sebab dia rela masuk terowong demi Bronwyn. rela. Okay guys, kita akan ke plot dari kita yang ketiga. Alright, unfortunately plot point kita yang ketiga ni adalah tentang the halflings ataupun the Harfoots yang aku tak suka langsung, but I guess maybe endearing kepada fans of the Hobbits dan juga Elrond. So aku ada satu soalan kepada semua panelis. Apakah pendapat anda tentang kehadiran Nori of the Harfoots yang ingin leaving her Shire for adventures dan accidentally terjumpa dengan The Fallen Star /Meteor /Maya. So persoalan aku kepada semua panelis, adakah The Stranger ini sebenarnya Gandalf the Grey ataupun any one of the Blue Wizards yang tidak pernah dinamakan langsung oleh J.R.R. Tolkien? So alang-alang kita dah tak ada benda kan, kau tak boleh dapat Silmarillion kan, kau ambil je lah The Blue Wizard yang tak pernah ditulis oleh Tolkien pun. So apa pendapat kau, Munif? Is this a solution yang pandai oleh Sharpless and aku tak ingat lah nama Blue Wizard. Silakan. Okay, aku tak tahu lah. Ni memang teori Brazil sikit lah. Sebab kita, one of the themes of the Ring of Power ni punya show is kita nampak macam dia nak tambah depth to existing characters lah. Kita boleh tengok macam Galdriel, even the actress pun cakap ni maybe tunjuk how she is before she became the Galdriel we know lah, sekian-sekian. Lepas tu dia pun of course ambil opportunity dan benda ni prequel kan, untuk enrichen the lore of the world pada zaman ni in the first second age, so to speak, in their own version. Yes. So kalau going down that line juga, because of that reasoning, aku tak rasa yang ni Gandalf, sebab Gandalf dah macam pretty fleshed out lah as far as we know kan. Lepas tu dia cast pula tengok this bearded guy ni, you know, sebab Gandalf pun macam sebenarnya dah lebih kurang nampak macam tu tau. So this doesn't really look like a young Gandalf, but it looks to be someone else. Aku rasa lah. So kalau teori Brazil aku ni, going by the what they've been doing, macam try to add another side to characters that we know, aku tak terkejut pun kalau this guy will eventually become macam Balrog, to humanize Balrog kan. Maybe lah. Radagast the Brown. Aku nak cakap tak, aku rasa sebab okay, a few things juga. Number one, macam kata following the pattern of benda dia buat sekat ni, dia macam tunjuk a different side of the characters we know, tapi macam eventually kan jadi whatever kan. So Balrog is one of the most iconic characters daripada the original trilogy, for which we know almost nothing about. Dia memang tak flash out except for the iconic scenes yang dia ada tu kan. So it won't be beyond them to humanize the Balrog tau. Sebab kita pun tahu macam, yalah dia pun macam level-level Maya juga kan sebenarnya. So kita, and we also know yang Beings of Darkness dia macam mana, Morgoth dia initially nak create new life tapi dia tak mampu. So best he could do was to pervert the songs of life tu and macam twist things into his image like existing things kan. So what happens if the Mayas or the Ishtars get twisted, they will be the equivalent of, you know, what a Balrog will be lah, so to speak kan. So aku tak terkejut kalau they go down that route. And untuk
humanize the Balrog, so to speak kan, untuk tunjuk macam mana dia sebenarnya is someone yang tersakiti juga, and they end up becoming that mindless shadow fire monster like in Moria atau macam tu kan. Lagipun apart from aku punya speculation tu, the direct physical evidence yang aku nampak juga is dia punya apa orang kata mastery over fire tau, so to speak. Sebab masa dia tempas tu keliling tu terbakar, tapi dia pegang api tu macam api tu tak panas kan. So kau tahu at the very least dia ada dominion over fire lah, which is very very Balrog like kan. And the few times bila dia freak out and terkeluar spell dia tak nampak benevolent tau. It looks very malevolent. Nampak macam scary je. Dia macam dia rumput, pokok semua wither semua jadi hitam lah tu, nampak memang nampak macam syaitan tau. That doesn't look like a Wizards of Ishtar. Dia punya magic Tapi menurut TolkienGateway.net the Balrogs were Maya corrupted by Morgoth during the creation of Arda, who cloaked themselves in shadow and flame and carried whips and swords. So basically diorang dah wujud lah, the Balrogs dah wujud lah by the time of the Second Age. Betul, because they already exist, no doubt. And macam aku cakap, kenapa aku rasa baca teori aku ni quite confident in this is because macam aku cakap, the Morgoth dia boleh pervert things. Dia tak boleh create things from scratch. So kalau Balrog tu is the equivalent of the Ishtars or the Wizards or the Mayas, is because from a base Maya tu dia boleh corrupt into a Balrog. Tu kerja Morgoth lah. So maybe dalam depa punya ialah Palatau punya Ring of Power ni, they have the science lah, so to speak, for that thing to happen. So maybe this is a rogue Maya ke apa, maybe they can explain kenapa macam mana dia ni sampai into this world. And he is a living template of kalau terkena with some influence from Morgoth, can be perverted into a Balrog lah, as stated dalam artikel yang kau baca tu lah. So sebab tu aku rasa because of the law, because of the pattern that we've seen so far in the show, and because of the statement pasal fire tu, fire tapi tak panas apa semua, and bila dia freak out, dia punya spell so nampak very corrupting, so very like malevolent. Aku rasa aku can safely assume Dini will be the man behind the eventual Balrog. Itu teori aku. Sebab cara dia main pun very ominous. It's pelik kau tengok main semua, the sky is strange dan tu Gandalf, I'm the totally good guy. Macam it doesn't make sense. Kan? So cara dia datang tu very ominous. Semua orang everywhere around the world, the sky is strange. Tu nampak what the fuck, benda apa ni pun semua kan. Terhempas and then it's some fucking old guy, but then eventually kau akan relate, patutlah masa dia turun tu ominous. He's the man behind the Balrog eventually. Teori Brazil lah. Suka teori Brazil ni. Itu pendapat aku lah pasal ni. That's my thoughts on this. Alright. Seterusnya Duan, pada pendapat kau, adakah ni Balrog ataupun maybe Saruman the White ke? Silakan. Aku rasa dia ni adalah sebab dia kan jatuh daripada sky kan. Masa dia ni adalah Stardust. So dia akan siapa makan dia bro. Itu Neil Gaiman bro. silap. Saya sokong Duan. Thumbs up. Aku bagi thumbs up kat Duan. Kan, macam sebiji macam standar tu. Aku teringat standar je. Tapi itulah kalau sebab dia entrance tu sangat bagi aku epic lah. Entrance tu memang turun macam tu. So sepatutnya dia adalah watak penting kat dalam cerita ni lah. First yang aku akan terfikir, aku ingat dia ni Sauron lah kan. Sebab dunia entrance tu lain macam kan. Macam sangat power. Aku ingat Eminem lah datang di situ kan. Itulah. Aku ingat dia ni Sauron lah. Tapi bila bukan tu macam another core character lah, banyak karakter yang sangat penting juga sebab dunia itu sangat epic kan. So ada dan Sauron, mana the next lepas Sauron boleh jadi macam Munif kata lah, boleh jadi Balrog ataupun ada dia punya general level atau Tapi korang tak convince ke dengan cara dia gunakan fireflies tu? Kan macam Gandalf the Grey dulu dia cakap dengan lalat je, tolong. Terang.
Tapi tu tolong panggil, lepas tu nak dalam tu pergi bro. nak kata Gandalf pun boleh juga, tapi aku rasa dia lebih kepada kemungkinan lah Tok Guru kepada Gandalf ke kan, the first wizard ke kan. Kita tak tahu lah. Tapi Sebab lagi macam tu Duan, macam aku cakap juga yang aku sebab pelik kalau kau tengok orang yang dia cast ni doesn't look like a macam white like a young Gandalf. Dia nampak macam sebaya macam Gandalf lebih kurang, tapi orang lain. Betul. Sebab tak nampak macam young Gandalf. Dia bukanlah kita nak macam muka exactly macam apa nama Ian, bukanlah kita nak buat exactly kalau betul dia Gandalf kan. Kau tengok Elrond pun muka tak sama langsung, aku tak lempam ke Elrond tu. Tapi dia matter of maknanya ini lebih kepada bukan Gandalf tau. Sebabnya kalau aku rasa Gandalf pun tak setua ni. Aku rasa lebih kepada orang sebelum Gandalf. Mana the first wizard ke, dia punya master ke apa benda, ataupun wizard dah sebelum ni ke, blue wizard ke apa ke. Sebab blue wizard pun tak. Tapi blue wizard ada 2 orang ni. Yang blue wizard ada 2 orang. Tapi tak pernah dinamakan, tak pernah dieksplore oleh Tolkien. So bila dia orang dah tak ada rights kepada Silmarillion, benda-benda macam ni yang kau nak main with, you know. Betul, itu pun boleh jadi juga. Kemungkinan pun legally kau boleh guna. Legally kau boleh guna. Boleh jadi juga kau macam watak baru kan, sebab kau dah boleh buat palatau kan. Kau boleh buat watak baru, lepas tu kau boleh jadikan dia watak utama. Pun boleh juga. So dia banyak benda yang boleh jadi. Tapi macam mana pun yang penting dia boleh bermain dengan magic, itu yang paling utama, betul tak? So dia akan dalam area situ lah. Dia ada wizard ataupun barok ataupun apa-apa, tapi boleh bermain magic. Maknanya dia bukan human lah, macam dia ada somehow ada power lah. So either dia baik atau jahat, 2 tu je. So itu yang menarik. Bila kau buat satu watak yang misteri, kau tak tahu baik ke jahat. Sebab Munif yakin dia ni jahat, sebab which is barok kan. Kalau orang yang lain yang tak ada teori macam Munif, dia mungkin macam harapkan dia ni wizard punya gang adalah baik. So watak ni akan jadi interesting. Maknanya dia akan penggerak jalan cerita ni. Enter pun ada power. So dia mungkin kat dia, maknanya dia akan jadi kuat. Background tak tahu sejarah dia. So siapa dia sokong akan dapat upper hand lah. Aku rasa lah. Macam sangat penting lah watak ni. So ataupun dia macam mula jadi baik, so jadi jahat, atau jadi baik balik insaf ke. So dia punya keputusan tu dia sangat kritikal. So orang akan macam berusaha nak dapatkan dia tau. Kemungkinan lah. Ataupun mula sebenarnya dia jahat. Macam geng-geng. Ataupun dia Morgoth ke, yang lupa ingatan. Lepas tu tapi bila jumpa orang baik, dia jadi baik. Lama bila dia teringat satu keyword macam Winter Soldier kan, nanti T1 apa semua tu, dia tahu aku semua Morgoth, aku paling jahat sekali, celaka, lanat. So mungkin lah. Dia mungkin Morgoth, lepas tu bila dia jumpa orang baik, dia jadi less goth. Boleh jadi tak? Macam sial. So macam-macam boleh main. Less goth. Let's go. So dia boleh jadi sesiapa. So it's sangat interesting lah this character. So macam ni baru best kau nak layan kan. Kau tak tahu langsung. Dah lah, tak ada dalam law, tak canon apa semua tak ada kan. So sangat menarik lah benda ni. New direction. So hopefully akan jadi best lah. Betul lah. So apa pula pendapat kau? Adakah ini Mr. Bean bro? Dan kita sebenarnya tak dengar lagu yang Haleluya. Aku tengok komen Rasman, aku gelak terbahak. Jatuh betul tu. Jatuh play Rasman. Well played. Love you man. Mr. Bean jatuh terus cerita ni jadi Monty Python and the Ring of Power. By the way, Hadi menjawab ya. Nice Jamal. Boleh bawa ke Undying Land. Yeah man, I will sail through the sundering seas to the Undying Land with this shit. Anyway, my joke of an answer is that dia bukan Blue Wizard lah. Dia Red Wizard. Dia Rudolph the Red. Macam Gandalf the Grey kan. Aku rasa masa Nick awal-awal cakap Blue Wizard tadi, aku terbayang betul lah. This is, for all I know lah, aku ni gurau je Kalau orang-orang yang fan yang dah baca, confirm ada lagi ramai. This is not me trying to bring down not me bring this is jokingly saying this. Dia
Quite literally, sebab kau tak tahu Blue Wizard punya history macam mana. Lepas tu the showrunner kata macam, tu lah kita nak buat Blue Wizard ni. Okay lah, Blue Wizard paling selamat kan. Tapi kita tak ada history dia macam mana. We literally drop them into the series. Yeah bro, I think that's the way. Meteor berboom jatuh. Blue Wizard number 1. How did they come around? How did they come about? We don't know. But well, quite literally, tiba-tiba somewhere around the second age, the first Blue Wizard dropped into the story. So, since tak boleh pakai Silmarillion, since Tolkien tak tulis, we will literally drop them in the story. So it could be that, but that's just a joke lah. I don't know, to be honest. On one hand, aku setuju dengan Munif punya teori. It does feel like that because while it is not ominous, dia ada sense yang macam something is not quite right with this dude. Because typically with all karakter-karakter gang baik, bila dia jatuh landing macam tu, dia tak blur macam ni lah. Dia tak blur macam ni, makan siput, gigit shells. So dia tak blur sotong macam ni. So it does feel, even if it's not ominous, it does feel a bit off lah. Tapi sebab the Harfoots and anything that is not within their shire, they treat with wonder. So they may not be able to be sensitive or sense that oh benar Mamat ni macam tak betul sangat sebenarnya. So and then it just had to happen to be it's Nori, she's a young and adventurous Harfoot, very inquisitive kan. Lagilah benda tu takkan ada. And I think there is a scene yang dah menunjukkan yang Nori ni tak bodoh tiang dan dia pun tak boleh sotong juga because bila dia nampak footprint serigala besar tu, dia dah panggil adik-adik dia. Dan orang ni mungkin pada dia tak memberi vibe kau ni creep lah, kau ni pelik lah, kau ni jahat lah, sebab she already knows and can tell what is normally jahat atau berbahaya lah. Danger. So fine, I'm cool with that. Aku tak tahu what to feel about it. One thing for sure, this person is magical. So that is the reason why aku pula mungkin that is where I stop agreeing with Munif punya teori Brazil lah. Sebab pada aku macam he's a magical being and he arrived in a magical way. Presumably at that point orang tak tahu meteor atau comet tu apa. So this is quite literally a meteor landing kan. So orang macam magic, this is one of the ways that magic would manifest lah. Bila magic nak deliver something ke somebody ke, this is how it will appear. So this guy is magical. So I have a feeling that Munif punya teori yang macam this could be the Nayas yang mungkin akan bila dia terpengaruh dengan Morgoth, dia akan jadi metal. Tapi kalau dia layan less god, dia akan jadi K-pop. So dia jenis orang macam ni lah. And that's why I feel he is. With regards to Gandalf and the wizards and all that, I have a feeling that kalau dia nak buat wizards, they will do something a bit more grand, a bit more decorum. So a bit more dignified lah. Sebab one thing that we know about both Gandalf and Sauron in the films is that both of them are dignified. Sauron is twisted, of course, and Gandalf can be very manipulative, but both of them are very dignified. I am a wizard, I know what I do. I know my role. And I feel that I can accept it, but it will be like lah, macam ni je ke? Ni wizard, character wizard, betul macam berboom. Kau literally got thrown into the series and dropped into it kan. So I don't quite like that lah. The Stardust punya komen yang Duan cakap tu, while it's funny, I would like to explore that further. Maybe, for example, there is a source of magic in this world, in this era, and when this source of magic has been disturbed, has been imbalanced in some way, probably by, say, for example, Sauron punya presence ke apa benda ke, the source of magic pecah dan meletup, and shards of it end up in Middle Earth and around the Second Age lah. And this is one of the shards, or this is one of the pieces that broke off from this magic punya whatever source. So he plus a few other people or a few other artifacts ke relics ke apa benda ke could come from the same magical source, and he is a manifestation of that. And then or he could come from the same source as Sauron. I mean, like that might be pretty cool as a fan fiction punya ni, but I hope it is fan fiction that is steeped in some kind of lore lah, meaning dia baca Silmarillion. Lepas tu dia tahu, okay, ada benda macam ni,
Tapi Tolkien pun tak elaborate further. Kita pun tak boleh pakai Silmarillion. So ini nak menunjukkan kita earnest nak buat series ni bukan untuk kita. We just so happen to be the showrunners. So kita pay homage to it by crafting a story from that source lah. So orang-orang yang dah baca Silmarillion tapi refuse to comment further because they know the copyright punya ni, at least can say that okay lah, mama ni apa-apa yang diorang nak buat sendiri pun dia tak buat kosong lah. They did not take it off on their own lah. They're basing it on something that has been mentioned in some way in Silmarillion. Jangan completely palatau. Jangan completely palatau dia buat tiba-tiba elf ada magic yang kok mana ke kan. Tak ada lah. Tiba-tiba dia buat human kingdom tu ada macam king lain ke. Ada machine gun. Tapi aku satu benda nak tanya Nick. Nick, kalau tadi kau cakap probably one of the things it probably be, kalau bukan a Valor, maybe a Maya lah kan. So the Mayas, or at least like a bunch of them currently reside dalam Valinor kan? Betul tak? They should be, that's where they should be kan, a bunch of them sebenarnya. Let me just check. Yeah, they dwell in Valinor with the Valar. They do. So what's interesting is because Valinor tu is also the Undying Lands kan, betul tak? Tempat yang betul. Yang where Galdriel was supposed to go, betul tak? Yeah. So assuming so andai kata if we do say this guy who fell from the sky is a Maya or some kind of Maya yang akan tu ada peranan dia pun semua. So the trajectory of the meteor should see him shoot out of that Undying Lands punya gate lah kan. Tapi lebih kurang basically the same gate yang buka untuk Galdriel tu lah. Kan, but it looks like it came from just out of space kan, betul tak? Yeah, out of space ya. Betul. So tak tahulah. At the end of the day, maybe the elves ni bukan daripada dimensi Middle Earth pun. Betul, sebab that Harfoot yang si budak tu dia cakap apa? Yang masa dia tunjuk the constellation. So dia kata there's not any constellations that I know kan. Yeah. So aku tak tahu kalau Lord of the Rings dia ada explore pasal outer space. Setahu aku dia just ada di kalau kau tahu tentang Warhammer kan, how Warhammer 40k is actually the future of Warhammer Fantasy. So imagine kalau this is something like that juga. Sebenarnya dah ada Warhammer 40k ataupun Lord of the Rings 40k, tapi apa yang kita dapat tengok hanyalah the current Lord of the Rings Fantasy. But then tu lah, that would be a huge palatau lah kan, betul lah. Sebab setahu aku in the universe of Lord of the Rings we have the other which they call the world, the planet that was created by the Valar and God kan. Lepas tu they of course they separated the Undying Lands into its own pocket dimension. Selepas they fold the world into a sphere. So dia patut ada these two and then dia pun cakap macam God tu, tak ingat nama dia, tapi macam dia reside in a realm macam beyond this plane of existence kan. So kalau dia kata datang from a place yang is beyond our constellations pun, yang ni lagi teori Brazil gila babi lah. Could that be probably for some reason a self-depowered God tu sendiri yang datang? Wow. Macam kan, sebab sebab dia actively kacau tau, walaupun dia macam God, tapi dalam I think in the law is established yang dia interfere banyak kali tau in the events of Middle Earth sebenarnya. So he's not I am like omnipotent and all this, so you all have free will, buatlah sendiri, tapi tak tau, dia actively kacau. In fact masa dia lipat dunia tu Numenor kena tenggelam tu is directly dia yang buat. Because the geng-geng Valar ni contacted this god pasal the Numenorians dah besar kepala sangat nak datang invade the Undying Lands terus kan. So at the very least in the known law tunjuk that he actively interferes tau. Lepas tu yang pasal eventually when Frodo dapat the ring pun was by his will or something like that sebab gaya dia pun cakap this guy fell. Dia adalah macam narrator lah. He is Tolkien himself lah kan. He made a character to
to be a Anak cannot lah. Tolkien. I mean like anak Tolkien. Stanley ni lah. I mean like Anak I would Tolkien ni. disagree. I mean like let's just say that were to be true. Then for me, it seems as if Tolkien has broke a writing principle lah. Because there is a writing principle that where the writer cannot be heard or cannot be present in the piece that you're In writing. the plot. Or Okay. tak boleh. You cannot hear the writer telling you what to think, what to do, what to conclude. Tak boleh. You cannot hear the writer. You just have to hear the characters. And Tolkien should not be writing like that. But let's just say we entertain that thought. It could be the fact that when you read, bila kau baca fantasy ni, you can't help but to have certain passages or certain parts of each chapter dan sebagainya to have a very narrator punya tone tau. Because you have to. I mean like you cannot have the characters telling you everything that's happening because the characters seorang dekat sini, seorang dekat sana. They will not have a sense of what's going on in the world. So you need that narrator punya tone or that narrator punya voice to push you through the story. So if this was a showrunner punya decision to have quite literally a character that would explain and provide that narrative backbone to whatever that's going on, then it's great lah. So this is conceptually karakter Nori dan karakter kita panggil dia less goth lah sebab dia tak lepak more goth. Let's go. Kita less goth. So Nori tanya less goth, kau dari mana? Kau kenapa kau dekat sini? Kau ingat tak kau datang macam mana? Kenapa kau boleh buat macam ni? Kenapa kau boleh buat macam ni? So less goth tu cerita lah, oh macam ni aku pun tak tahu, macam ni pupang. So less goth akan slowly remember who he is and then start sharing about what he knows about the world. And then whenever he shares, Nori akan tanya soalan. So dia tanya soalan dekat Les Goth, kenapa benda ni macam ni? Lepas tu Les Goth explain lah, oh tak, dulu macam ni. So that conversation between Nori and this Les Goth punya character is actually the narrative backbone for the entire series. Of course, benda tu disorok di dalam, benda tu piggyback on Nori punya character, okay, aku nak keluar daripada Shire ataupun Halfling punya ni lah. Aku nak keluar daripada situ dan aku nak pergi explore the world because the world is bigger than our little creek. So dia explore. So dia punya character then fulfills two functions. The first one is the callback to the Hobbits, and then giving you a nice perspective of the Middle Earth from the perspective of a very weak race, and tapi simple dan is more than happy to be the small part. Tapi small part ni pun ada sebab dia ada kat situ. But at the same time, disebabkan karakter dia tu inquisitive dan dia nak keluar daripada Shire, that represents the narrative thread of this series lah. Kita nak keluar, kita nak tunjuk kat audience, okay, Middle Earth ni macam mana, apakah sejarah Middle Earth ni, dulu Galdriel dia poyo, sekarang apakah peristiwa yang berlaku yang menjadikan dia sedar yang oh aku tak boleh macam ni sebagai seorang elf, aku punya tanggungjawab macam ni, aku I am a citizen of the Middle Earth ke apa benda ke lah. Faham tak? So dia gunakan Nori punya character as a storytelling device, which is pretty interesting lah if you do that. Then dia akan justify lah kalau Mamat ni is the Tolkien incarnated voice of the narrator dan dia lah akan bagi exposition dump. Oh benda ni macam ni, oh benda ni macam ni. Itu dah tapi boring lah. Tu meta lah. So I don't think they will do that. Aku rasa dia akan buat simple je. Mamat ni magic, jahat ke baik aku tak tahu, tapi he is a character. That's it. Okay. But if I may lah, sebab tu si Ismail komen tu dia tak faham. So aku try ringkaskan lah teori Brazil aku yang kedua ni. Just so you know, I stand by my belief that this guy is Balrog lah, I think. Tapi just to have fun with the fact yang dia berkata he comes from a world beyond tau. Sebab the constellation is not the same. All I'm saying is that in reference to the lore, it could be something completely new lah. So kita tahu ni dah memang fan fiction lah kan. But just based on what we know, aku boleh ingat nama dia. Kalau kau just Google the character Eru. So kalau kau tengok Eru Iluvatar, kalau kau tengok Eru, number one kau tengok illustration dia, rupa dia macam mana. Yang tu satu. And he is in the whole Tolkien punya lore ni is the only thing yang what you could call as someone who's beyond this solar system lah, so to speak.
So Eru is the only macam character yang kita boleh katakan as to being from beyond the known solar system lah. So lah tu kau tengok illustration dia rupa macam mana, and he's the only guy in the law yang is outside of the solar system. Betul. Kalau kita pergi balik apa yang Harfoot tu cakap pasal constellation tu lah. Again, this is a stretch lah, but just having fun with it lah. Tapi kalau kau tanya aku believe it's a whole Balrog punya teori lah. Tu tengok tu. Eru dengan stranger overlay tu nampak lebih kurang sama tu. Oh, dia macam ni kan, macam Jesus lah kot. Ni adalah dia punya Tuhan dalam Middle Earth yang mencipta segala-galanya dalam cerita ni lah. Sekadar cerita je. Sebab dia seorang je from beyond. Ya. Dia seorang by the je way, yang from beyond existence. Sebab Harfoot tu cakap constellation dia tak sama kan. So tak tahulah. Lepas tu dia asyik tanya, mana. Mana ke mana? Tapi untuk menjawab lagi persoalan tadi, Eru Iluvatar ni is the supreme deity of the Arda. Arda ni adalah universe Middle Earth ni. He is the single creator above the Valar. Yeah. And he resides beyond the Arda dengan ni. So bila cakap constellation lain tu, itu aku assume maybe lah. Pala tahu kan, maybe lah. Dalam illustration pun nampak sama. So having fun. Tapi kan Munif, kalau kau if you think about it, artis-artis metal, artis-artis rock, artis-artis yang akan main dalam muzik-muzik yang lebih banyak goth, memang muka dia macam Abang ni. Betul? So teori Morgoth kau tu, I mean, itu teori adalah, pada aku teori adalah teori 65 hingga 70% lah. Based on whatever we've seen so far, itu memang the theory is on the table lah. Teori Eru Ni typical British metal rocker from the 70s. Kau tengok Ahmad ni dengan rambut, dengan muka. Okay, lebih details tentang Eru ya. Eru was transcendent, completely outside and off and beyond the world. He first created a group of angelic beings called in Elvish the Ainur. So the Ainur ni terdiri daripada the Valar and the Maiar. So the Valar and the Maiar ni basically Gandalf, Saruman, Radagast the Brown, Balrog, Sauron, Rudolph the Red. They are all the Ainur. These holy spirits were the co-actors in the creation of Arda universe through a holy music and chanting called the music of the Ainur. So Eru is known also as the all-powerful, and Eru alone could create independent life or reality using the flame imperishable. Satu fun, ni fun fact lah sikit lah. Sebab aku pun I'm a big macam the Diablo games punya lore punya freak juga. Aku rasa dia memang the lore of Diablo tu pun banyak heavily inspired dari ni tau. Sebab the god of creation dalam Diablo pun nama dia Anu, which is dekat dengan Eru juga. Lepas tu dia pun ada the holy songs giving birth to angels lah apa semua, memang kan songs yang create existence. Dia memang dia banyak parallel. Those songs yang created Tyrael tu lah. Dia ada parallel so. Tyrael tu lawa kot, aku suka character design dia. Just some fun fact. Sayap dia style. Skill babi weh. Serious shit. Ya, so basically dalam dunia ni ada dua faction lah. Atas sekali kau ada Eru Iluvatar. Bawah dia you have the Ainur. The Ainur tu terdiri daripada the Valar and the Maiar. And then bawah lagi creation oleh Eru ni adalah Elvish people, humans, dwarves, halflings, semua tu bawah. So so kira totem pole lah. Dia ada Tuhan, lepas tu dia ada gods, lepas tu dia ada dewa, lepas tu dia ada manusia lah. Manusia, elf, dwarf semua tu lah. Dia lah. And then dekat level second tu, yang the Ainur tu ada yang baik, ada yang jahat. Sebab tu kau ada Valar and the Maiar. Ya, so kau ada dewa, kau ada dewa baik, dewa jahat, atau kau ada angels, kau ada jinns, kau ada macam Diablo lah lagi dia tu. Angels and demons. Lepas tu demons dia ada primevals dengan lesser evils. Dia sama macam Valar dengan Maya macam tu kan. So aku rasa dia bagi homage lah pada Tolkien punya work in world building untuk Diablo tu. Tapi tu moving back to this, aku still stand dengan teori aku rasa ni Balrog. Tetapi playing with the fact dia kata the different constellation, so
Aku saja just put it out there, maybe Eru pun boleh jadi juga. So ni dua teori aku, but priority to Eru- Balrog lah. Eru is from the void from outside. It's not part of The Middle Earth, beyond it's kan. not part of Valinor. Ya, betul. Yes, Kalau Eru daripada The Void, Ya, kalau Eru daripada The Void, then sebenarnya cerita ni ada link dengan League of Legends lah, Runeterra. semua Aduh. Runeterra ke 40k ke. Sebab ada karakter daripada The Void. So dia keluar macam shit, wrong universe. Damn, wrong IP bro. Balik. Ni lagi seorang sesat, Kepala Mogulis. Pergi jauh-jauh. Aduh. Jauh-jauh, Ya Wan. Great minds think alike. Aku pun baru cakap pasal Haris. Balado Haris. Okay, so kita ada dua soalan. Soalan pertama daripada Ismail yang masuk lambat. Basically dia tanya, siri ni based kepada buku apa-apa ke? Jawapannya, siri ni not based on the Silmarillion. Pasal Christopher Tolkien tak nak jual adaptation rights untuk buku ni. So siri ini hanya based on 3 page daripada appendix di penghujung Return of the King. Dalam 3 page itulah kau ada timeline dalam second age. So kau ada tahun and then something happen. Then kau ada tahun and then something happen. So Simple lah. Jeff Bezos akan buat 5 season berdasarkan 3 page ini. Tapi okey lah, dia ambil penulis Jungle Cruise. So penulis Jungle Cruise tu right yang bangang dekat Disney pun dia boleh buat jadi filem. So apakah pada macam Munif cakap, Dia dah pandai stretch benda. Ya. Stretch benda ni specialty. So 3 page ni memang heaven lah pada dia orang. Macam what the fuck, kita boleh buat 5 season guys, kita boleh buat 5 season. Okay, seterusnya Aruna bertanya, teori dia adalah I think this is Sauron. Instead of talking to the fireflies, he cast a spell to suck their life force. Wow. Apa pendapat korang tentang teori? Memang nampak jahat, memang dia nampak jahat lah walaupun tak tahulah. Tapi bukan Mamat Imonem tu ke? Mamat Imonem tu Sauron kan? Itulah kata yang itulah cakap sekarang yang Eminem tu memang Sauron. Aku tak tahu kalau kau shave jambang-jambang dan semua dia jadi Eminem tak ke? Tak tahulah bro, dia kena dapat prosthetic sikit. Tak tahulah. Tapi tu macam you know my stance on this guy lah. Kita tengok lah yang mana yang mengena nanti. So dua candidates aku yang tu lah. Kita ada 6 minggu lagi. I hope it's Eru lah. That would be so cool. Rudolph the Red, come on. Yeah, that'd be crazy. Rudolph the Red tak habis-habis. Okay guys, dengan itu berakhirlah 3 plot menarik tentang siri ini. Dan kita bakal ke harapan kami untuk episod minggu ini. Ada sound effect tak? Aku Ada. Alright guys, so dalam segmen ini aku akan bertanya korang, apakah harapan korang untuk episod ketiga? Do you want more character development? Maybe kita tengok Arondir dengan Bronwyn dalam tanah. Aduh. Kita mulakan dengan Munif, silakan. Okay, so pasal yang tu kita nak tengok finally ialah dah penat-penat dah grooming berapa tahun. So dia musim menuai lah pula hopefully. Okay, lepas tu okay, on all seriousness, one of the things yang aku rasa, yang aku harap lah boleh improve sikit daripada the first 2 episode yang aku dah tengok bukan apa. Aku faham it's just 2 episodes and aku faham dia pun tengah setting so many things up. Tapi ke experience aku tengok the first 2 episodes ni, aku rasa macam dia macam mana dia macam kau baru nak marinate dia piup dia tunjuk benda lain. Kau baru macam nak flip dia tunjuk benda lain. So dia cut between 3 or 4 separate stories kan. Lepas tu aku tak tahu cara macam dia switch between scenes. So tak apa, maybe kita tengok 2 episod sekali kan. So aku rasa macam sedikit jumble up, but maybe like the following week kita tengok satu episod, it gets better in that sense. Aku tak rasa macam jumble up sangat. But having said that, aku harap macam the following episodes, at least satu episod tu dia thematic sikit tau. Sebab aku faham dia maybe akan selitkan 2-3 plots in a single episode. We understand that. Tapi just like a shopping mall, walaupun dalam shopping mall tu ada macam kedai, ada futsal court, ada hotel, ada tempat bowling, ada macam-macam, but it's primarily a shopping mall.
program dia yang paling banyak mesti retail. So untuk episode, saya relate balik dengan episode what is the episode about? And then kau maybe ada some side plot A, side plot B and C tu tapi sikit, but the main composition aku just nak tengok the story marinate and the character marinates kan. So cakap tangkap feel sikit consecutively for half an hour ke 40 minutes continuously, how they resolve ni ke what this plot develops into lah. Sebab macam aku cakap lah, the first 2 episodes, and maybe sebab tengok sekali 2 episode terus, aku rasa a bit jumble up. It's hard to remember what happened when. So the following episodes macam tu lah. Make sure there's one thing you want to tell kau pasal the relationship between Elrond dengan the dwarf tu nak develop, and tu maybe that one episode dedicated to that. Lepas tu maybe kat ujung tu baru tease yang pasal the meteor guy dah start to reveal dia ni apa sebenarnya. Then get you excited for the next episode. Then next episode baru buat meteor guy, the resolution dia. Then baru tengok Galdriel, dia dah sampai kat sini kan. So what's gonna happen to her nanti. So I want to be marinated with the story and the characters lah. Nak tangkap feel sikit because I haven't gotten that hook yet, apart from how fucking gorgeous the show looks lah. But story-wise, I need that hook because I want to love this series, and I hope the next episode they can just focus on one episode and they can finally do that for me lah. So tu harapan. I think it's wishful thinking pasal siri ni ada 22 characters pun. Kau tengok poster yang muka keluar kat Vanity Fair tu pun, hambik kau, ada pegang pedang lah, ada pegang hammer lah. Numenorians pun tak muncul lagi kan. So tu lah. Yes, Numenorians pun tak muncul lagi. Alright, seterusnya silakan Duan, harapan kau sebagai kaki Lord of the Rings. Aku mengharapkan dapat tengok pada next episode dapat tengok dwarf perempuan yang tak berjanggut tu lah. Itu yang paling mengharap sekali. Aduh, macam mana dwarf tak janggut? Pelik betul lah. Tapi dia loving tu, dia loving relationship tu dengan husband dia. Aku suka dia dalam. Baiklah. Cuba nak tengok lebih Zaz macam ni kata kan. Sebab poster pun banyak tangan tu. Banyak tangan. So kau memang macam mana Munif nak tu, aku rasa dia still akan bagi satu cerita yang core punya cerita mesti akan berjalan juga, tetapi dia kena ada subplot sebab kau nak kena build up karakter yang banyak tu. So mesti ada yang karakter baru yang kita tak nampak lagi kena munculkan diri juga. Somehow akan ada connection dengan main cerita juga. Sebab kau tengok macam Lord of the Rings pun dalam 3 jam tu kau boleh kenal bukan each fellowship tau. Kau bukan setakat kenal, kau macam jatuh cinta juga, kau take care macam ada rasa related dengan orang, kau hargai orang, sampai kan kau boleh bezakan 4 ekor hobbit. Pasal hobbit tu sama tu, setiap hobbit ni ada karakter berbeza. Kau boleh cakap dia Merry macam ni, Pimpin macam ni, Sam macam ni, Frodo macam ni. Sebab apa? Sebab diorang ada side story masing-masing lah, dah berpecah apa semua. So benda tu akan berlaku juga. Tapi aku rasa benda tu akan berlaku dekat dalam series juga. Somehow dia akan pecah ataupun ada cerita subplot yang lain untuk kita mengenal karakter dan watak tu, untuk building the character. Somehow maybe at the end dia akan jadi satu balik lah. Dia akan pecah jalan satu balik macam breakdown breaking lah. Pecah-pecah pun Frodo ada kerja dia nak kena pergi masukkan cincin. Tapi Aragorn kata apa? Frodo dah buat kerja dia. Kita tak boleh nak nak kacau ke nak tolong dia apa semua. Kita kena percaya kat dia. Kita pun ada kerja kita. Jom kita serang Blackgate. Tu je. So masing-masing ada kerja masing-masing. Semua ada task masing-masing. Tapi sebelum ada task tu, kita kena kenal karakter tu sendiri masing-masing. So sekarang ni tak banyak lagi karakter. So lepas ni akan ada karakter-karakter lain. Hopefully dia akan jalan cerita dan building karakter tu akan cantik, dan kita akan love this all karakter. Kalau tak semua pun ada few yang kita suka. Yang aku tahu aku dengan Munif dah suka yang Myth punya karakter tu. Dia
Memang Bronwyn. sekali tengok dah, this my favorite character lah, dah tahu dah. Pandai dia pancing. Kekalkan outfit tu. Kekalkan Ha, kan? outfit. Outfit tu yang memukau kan. Dia cakap, kau banyak baju, kau boleh pakai macam tu. Weh, agak-agak tu memang menggunakan. Banyak lagi baju lain kau pakai macam tu. Memang kau pandai. Lepas tu, tu ada kata-kata lain lah. At least tak dapat macam apa nama all out macam apa Game of Thrones ataupun apa House of Dragon buka semua dapat sikit-sikit pun okey dah. Tak ada halnya. So Itu harapan. tapi karakter lain pun penting juga. Karakter lain pun penting juga. Kalau kau nak toron-toron ni, kau tunggu hari Isnin depan, Tuan. Nanti House of the Dragon bakal ada scene toron. Sama-sama. Ya. Oh ya ada. Tak apa, aku tak dapat tahu tu, aku sikit je. Sikit je. Okay. Seterusnya silakan Jamal, bring us home. For me, I think what my gut feel, my writer gut feel adalah the first season ni they are taking a risk where diorang akan set up the world as opposed to the storyline, or rather as opposed to the characters. So they will do the bare minimum to make sure in these 8 episodes dia punya all the main characters akan dapat a proper establishment, and the season 1 will end with each character having fully formed, and then will then embark on their character punya journey in season 2 and 3 and onwards lah. So because if you look at it, kalau kau tengok second age punya chronology tu, a lot of big shit happen lah. Tapi itu yang dia tulis. So katakanlah dia nak gunakan Galdriel as a focal point, not the, but a focal point of this second age punya fleshing out. Then to flesh out Galdriel, you have to flesh out a few things. Satu, everything that is important in her timeline during the second age, meaning kau kena set up backstory dia. So this is how she began the second age lah, by trying to fulfill her own promise to her dead brother, which is to find Sauron and seek revenge, which will then shape her eventual character until the Lord of the Rings punya film, where dia duduk dekat Lothlorien, tapi dia akan cuba tolong orang-orang yang akan eventually bring defeat to Sauron, because dia dah tak boleh buat walaupun 1000, 2000, 3000 tahun. So to establish that, kau kena establish the Elvish kingdom in the second age punya context. What are the wars in the second age? Which kingdoms are warring with each other or interacting with each other, dan sebagainya. And then at the same time, kau kena establish the rest of the world. So the human kingdom, kingdom of man kena ada juga. The dwarven kingdom kena ada, because you have to, there has been no focus, or there has been, tak ada orang belanja dwarven punya lands. And then we only saw Moria, yang pada aku was the most breathtaking thing in the first Fellowship of the Ring punya film. Kau tengok Moria, dia orang kena kejar tu, aku macam, my god, this is so beautiful. So macam Batu Gandau dia cakap, oh imagine how it was when he was back in his glory days. So dia dah belanja kita sikit dengan Khazad Dûm, which the whole contraption about how you go in and then you go down and then how deep you dig and all that, cantik lah, Masya Allah. Aku like macam, god, I think next to Dune, that is the best piece of fantasy shit I've seen on screen in the last 1 year, in the last 12 months lah. Next to Dune, that's it. Aku macam babi lawannya. So they needed to do that, and I don't think if they signed up for 5 years, I don't think they are worried about how fast things progress in this first season. So aku rasa season ni dia akan lay out everything. Dia akan lay out, kata okay, kalau belah utara ada geng-geng ni, belah selatan geng-geng ni, and then belah barat, belah timur geng-geng ni. Okay, and then the end game is Sauron is the end game seemingly for now. So karakter-karakter dari barat, utara dan tengah akan kejar Sauron, tapi karakter daripada selatan dengan timur, diorang geng Sauron. Okay, so diorang akan berjumpa lah, diorang akan clash by the end of season 1 to set up for season 2. So you when you realise there's a lot of these kind of things going on, then aku macam, okay lah, aku temper aku punya expectation lah. Aku tak nak kata, oh I want to see Galdriel punya character arc, because her character arc is not going to be a character arc that's going to satisfy all our need in the first 8 episodes. Because diorang tulis dia punya cerita, dia punya character based on the 5 seasons. They're not writing her story based on the 1 season or 2 seasons. So because she is not the focal point of the series. So character arc dia aku tak kisah. Dan sebab as long as her character is consistent. So meaning to say,
dia punya decision making, the way she says things, the way she thinks, the way she reacts and interacts with other characters, the way other characters impacts her thinking and her decisions. Kalau benda tu consistent, meaning dan in a way where kita nampak dia mula-mula elf gila. Dia elf tablik lah kan. And then last lah dia jadi moderate sikit. Lepas tu dia pergi lepak Lothlorien seorang-seorang eventually. We can, as long as we can see that, I think that is the payoff for us. So that is thinking all that. Aku rasa macam, so season 1 ni aku rasa dia nak cerita banyak-banyak parties lah. The Kingdom of Men, the Kingdom of Elves, the Kingdom of Dwarf, Kingdom Jahat. Kalau semua-semua ni dia dah establish dengan elok, I'm fine, I'm happy. Dan tak ada major inaccuracies in terms of law. Meaning dia kreatif tapi dia kreatif and liberal tapi dia tak disrespectful. As long as I don't see anything disrespectful, I'm fine with it. And personally, benda yang aku betul-betul nak tengok dalam episode 3, 4, 5, 6 and 7 and 8 is Khazad-dûm dan Moria lah. Anything to do with the Dwarven kingdoms. Sebab Khazad-dûm was breathtaking. I'm gonna, man, kau nampak kan dia buat sawah padi kat dia reflect light tu. Aku macam my god, that is so beautiful. How can you make something that is dalam caverns, dalam grotto yang memang kau tahu gelap but it is lit up. So memang kau nampak lah dwarf ni memang smiths. Dia boleh buat strong magical weapons and contraptions. Dia orang boleh buat benda yang mechanical. The entire fucking thing is lit up. Like how the fuck do you do that? Of course lah CGI lah, but dude, to have the imagination to portray that, damn son, dengan ada lift. Jamal. Ni that's one thing that might interest you lah, sebab ni masuk architecture punya cerita sikit kan. Kalau tak silap aku, there is this Mexican architect kot, tak silap aku. Dia pernah propose, you can check it out, dia punya project, something called an earth scraper. Aku rasa for us humans, apa yang paling plausible untuk kita buat something that might be close to that lah, so to speak. Kalau tengok dia earth scraper, dia opposite the skyscraper. They go downwards. Dia ke bawah lah, Ke bawah. Earth scraper. Tapi tu lah aku setuju dengan ni sebab aku setuju ni sebab kalau kau perasan balik zaman dulu-dulu sebenarnya kan kau perasan tak masa zaman Dark Age kan, Dark Age ke apa semua kan, diorang banyak gali bawah tanah, sampai bawah tanah tu macam ada satu kerajaan tau. Kali-kali betul ada banyak level. Macam dalam. Tapi benda tu macam aku tak tahu betul ke tak. Tapi sebab aku tertengok kat mana-mana kan. Tapi kalau betul maksudnya benda tu dah ada tau. So buat aku berfikir macam mana kau bernafas kat dalam tanah dalam gila tu. Sama ada wujud tak tahu lah. Aku ada teori. Dia orang bernafas kat dalam tu sebab dia orang layan wings. Nafas dalam lumpur bro. Sebab kalau kau tengok dekat Cappadocia dengan the lost city of Petra tu, depa banyak zaman dulu sebab depa tak ada teknologi untuk buat prefab construction semua ya. So dia build di dalam terrain tu. Dia guna apa yang dah ada, dia carve dalam tu, dia buat kat dalam tu. So ni yang earth scraper ni dia macam nak with modern technology tapi we go back to that direction kan. So kalau macam korang cakap saya Moria, Khazad-dûm semua tu, aku terfikir this is the closest of us to emulating Dwarven punya architecture ni, is going to be something like this. Tapi fair lah, kau tengok masa apa Durin dengan Elrond punya majlis nak jumpa tu, lawan pecah batu, gila kau. So kalau seekor dwarf boleh buat macam tu, kepala bana dia kan. Dia pegang chisel, dia pegang batu. Kau nak apa sekarang? Kau nak patung ke, kau nak rumah ke, kau nak bumbung ke, kau nak transform, kau bagi tahu sekarang aku buat. Dia faham tak? Aku buat sekarang. Power dia kan. Aku nak lift kat bawah tanah. Berapa tingkat? Tapi Munif ke tepi ke macam mana, bagi tahu. Tapi Munif, benda yang kau cakap ni kan, earth scraper ni kan, maknanya dia akan korek dalam-dalam kan. Ini yang apa-apa aku ganda sebut. Ini yang silap dia Moira, dia terlampau taksub nak lagi. Kau macam cerita sekarang skyscraper bagi kita tinggi kan. Macam diorang makin ke dalam lah, diorang sampai taksub tu apa ni. Itu yang ada korek-korek tu sampai dekat core earth tu balrog keluar. Sebab dia dah makin panas dia. Dia pergi tengah. Dah dekat core earth tu, dah sampai dekat paling panas.
Barok keluar. Kan Dia ada during the Hmm. third cakap adakah elf tu sebenarnya nak datang tengok benda yang kita baru jumpa ni. Lepas tu dia tak tunjuk. Betul lah. Okey Itulah mak rahsia dia Quentin kan. Tarantino style tak tunjuk. Aku macam pegang gini sial. Aku pegang gini. Atau aku rasa kalau korang kita lepak dengan Underminer kan dalam Incredibles, mungkin ni lah antara menjadi Dia inspirasi Underminer. dia. Nothing, I am beneath you and nothing is beneath me. Which is a fucking smart line. Yeah man. Sebab if I am beneath you, aku boleh buat semua benda yang terkutuk. I can go below your belt, aku boleh buat benda-benda keji, but nothing is beneath me. So akulah yang paling keji sekali antara korang semua. Tapi sebenarnya dia Underminer sebab dia aku macam fast. Apa tu line ni clever gila babi sih. Oh. Apa Jamal that actually kind of reminds me apa tau ni. Nanti tak tahulah dekat Invincible punya new season nanti kan. Dia akan ada that mole man type villain who actually at one point managed to take out and imprison all the heroes. Yes. Betul lah. Yes. Betul. Menarik lah untuk disaksikan tu. Yang tu Invincible punya cerita Saya lah. akan tengok. Aku suka hero cerita macam tu because it's very nice. It's very stylized. Dia buat cantik. Yeah man. Itu Kita akan terokai je tu menor nanti tu. Aku there's just many aku the Khazad Doom adalah belanja yang aku tak expect, tapi the moment I saw it I was breathtaking lah. I just absolutely loved it. Because when bila kita tengok the Lord of the Rings punya films, I think most of us, I think for me dua benda yang aku paling suka tengok lah. Bila aku tengok Lothlorien, it felt magical. As a quintessential elven forest kingdom. Kau nampak tangga pergi ke branch apa semua tu cantik sangat. But I think maybe it's slightly dated now kalau kau tengok balik. And then the second thing yang aku paling suka, the thing yang aku paling suka dalam ni in terms of structure lah, in terms of physical structure was Minas Tirith lah. Because it was exactly like how I imagined it from reading the books. Minas Tirith tu lawa sangat pada aku. God, cantiknya. That is the last bastion of mankind. It feels that way. Dengan ada that veranda, and then ada veranda balcony panjang jauh ke depan tu nak tengok, okay, this is the kingdom. Oh, cantik sangat. So, I mean like this series has successfully translated the visual cues ataupun the visual things that Peter Jackson has done in the first film. And that took out a lot. So, I mean like we are in a time where TV, given the right amount of money, given the right showrunners, given the right backers, can accomplish these sort of things. So when they are giving me this sort of things, I will like them as much as I possibly can. And kalau cerita tu babi, aku cakap je lah cerita tu babi, tapi aku akan tengok lah what was the writers trying to do. So thankfully the first two episodes did not feel like the Wheel of Time punya first two episodes. And I've written more and I've read. Tak payah tengok. And I've read more Wheel of Time than I read Tolkien. So only simply because Wheel of Time ada berbelas-belas buku and I've read like the first 7. Sebelum aku macam, okay Robert Jordan, aku tak larat dah. Kau punya trilogy, sepatutnya ada lagi satu trilogy, lepas tu ending with another trilogy, tapi macam kau ada trilogy to explain the trilogy, mana lah yang dah. So, yeah, so in a world that is so fleshed out, the showrunner was only thinking of TV, dia tak layan Berg dan Terbaik di Langit, so that is your loss. So, we are getting it with Lord of the Rings, so I'm glad lah. So the only thing that can fuck it up is just poor writing from now on. Poor atau lazy writing. And I don't think it's I do not know yet. It's first 2 episodes. Tak boleh nak cakap apa. It could be poor writing at the end of the season. If it becomes bad, it could be poor writing. I'm not even going to say lazy because if you got 250 million and then you have a lot of time to develop this, all things notwithstanding lah gaduh dengan Tolkien punya estate dan sebagainya tu, you should not, you can only do lazy writing, you cannot do poor writing. You had enough resources to fuck around. So I hope that won't be the case lah. I don't think it will be, to be honest with you. I don't get bad vibes from this series, and I have a feeling that by the end of season 1 there might be a plot line, or there might be a scene atau incident where Galdriel punya epiphany, okay, ini bukan Galdriel yang lama, aku akan still avenge abang aku, tapi aku akan buat macam ni. Kenapa aku dah gaduh dengan ni? That epiphany, that moment, that cathartic moment for her might just be the point of redemption dan membuatkan kita kata, okay, now I like this character, now I'm going to stick around for season 2. I hope that happens. That's what I'm hoping for juga. Yeah, because the writer in me feels that, okay, this is where it's going. Because kita ada 5 season, so chill the fuck out. You cannot say,
Sebab kalau dia 250 juta, lepas tu dia kata okay, in a 16 episode season 1, then kau tahu okay, they are trying to jam pack everything. Kalau sekat 8 episode je, then I'm not even gonna expect too much. 8 episode je. So kita boleh relax. Tapi ada satu persoalan, aku tak tahu kalau korang perasan ke tak kan. Kalau korang tengok kat dalam series ni, Galdriel memang sangat invested, memang bahaya crook. Aku mesti kejar seorang walaupun mati tak mati, aku nak jumpa dia, aku nak bunuh sebab dah berjanji dengan abang aku rasa orang mati lah, macam mana pun mesti nak ni sebab orang kata dia gila apa semua kan. Tapi korang tak rasa pelik dalam Lord of the Ring, dia tak kisah pun pasal seorang. Semua orang nak kejar seorang ni, dia bawa fellowship ni, dia tak kira pun. Dia datang dia kata pergilah. Sebelum Lord of the Rings tu, diorang dah berjaya Sebab dia dah bunuh kan. Ya, sebab dia dah bunuh, sebab tu dia dapat ring. Isildur je. Aragorn punya moyang tu yang Pukimak tak nak buang. Ya. Sebab manusia adalah manusia. Man, the kingdom of man is the kingdom of man. Betul, tapi kau faham tak? Walaupun seorang tu dah tak ada jasad, tapi dia punya threat tu is real lah. Macam dia pun boleh munculkan diri dia balik. Dia roh tu ada lagi lah kan. Tapi yang ini masa dia ni, dia pun tak tahu hidup lagi ke tak, roh ada ke tak. Dia macam nak kejar, macam membabi buta lah. Tapi walaupun dia dah hancurkan macam mana pun, the threat is there lagi tau. Sebab kau tak ada buat fellowship, nak pergi nak hancurkan balik kan. Tapi macam Galdriel macam gimam lah, kau dah pandai lah, kau pergi sendiri. Aku bagi ni je. Dan sebab tu aku rasa sebab tu aku rasa by the end, maybe bukan by the end of this season lah, tapi maybe by the end of season 3, season 4, maybe tak tahu, kau akan tengok something akan jadi ke dia. And dia akan jadi more to the Galdriel that we know. Yang sampai bila sambung, dia jadi macam tenang. Like imam kan. There are a few lines that you can, narrative lines yang kau boleh follow lah, that you can take if we use Galdriel in the trilogy, the films as a guide. Now what can happen is this: she spent thousands of her life, thousands of years of her life, meaning dia punya young adulthood into adulthood dia spend so much time nak kejar Sauron, and then bila dia dapat the victory, she felt hollow. She felt hollow because bukan benda bunuh, sebab she lost so much, and then she wasted her adult years to establish feelings dengan connections with people. So last bila Sauron tu dah mati, dia tak dapat katarsis tu. Seolah-olah macam dalam cerita Foundation, Mama Android tu, the third king tu, dia pergi, lepas tu dia duduk kat dalam hole tu, lepas tu dia tak rasa apa-apa, padan muka. So she might have felt that, which then justifies dia duduk kat Lothlorien sorang-sorang. Jamal. So going by that, maybe is that also macam that dalam Dark Knight trilogy yang Joker punya quote about dogs chasing cars. Yeah, it could be that also. So it could be that because as it is, kita dah nampak kesan dia sekarang. She is the only one doing that, and outside the fact that Sauron killed her brother, there is no greater reason for that. Sauron is gonna destroy the world. Tak. I don't care about that shit. I promise to myself, the guy that died to you, fighting you, I'm gonna kill you. So kita faham the incident yang membuatkan dia pick up the dagger and the sword, but kita tak faham kenapa sampai macam ni sekali, kan? So sebab dia bunuh abang kau je. Faham tak? Kita rasa macam tu. So kalau orang tak rasa attached dengan karakter dia in the first 2 episodes, aku faham. We have the incident that becomes the reason for her motivation, but we do not feel that it is that big of a motivation to her going to the ends of the earth and all that, which is why aku tadi kata this is a elvish hubris lah. Sebab dia elf, dia akan macam ni sebab dia tahu dia boleh lepas. So if we go back to the films dan kita nampak dia depressed sorang-sorang duduk kat Lothlorien, that is the outcome of her 1000 years punya war of eventually cari Sauron, jumpa Sauron, gaduh dengan semua orang. For all we know, dia couple dengan Balron, and then Balron mati, and then she lost. So for her, the loss compounds the pursuit. Was it worth it even? Was it worth it even? Tapi tak gunalah sebab semua orang dah mati. Since semua orang dah mati, takkan aku nak give up sekarang? Because I've done so much sampai semua orang yang kenal aku mati. So the only thing left for me is to go and kill Sauron lah, macam what Thor did at the very beginning of Endgame. I've got nothing else. Since I have nothing else, because nothing else is meaningful, fuck it. If I see Thanos, I'm going to cut off his head. I don't care what happens, because aku dah tak ada benda dah. So this is the only thing that I can say, okay, nak kena buat benda ni je lah, and then baru dia masuk dia punya arc.
fuck, aku depressed sebenarnya tapi aku denial. So it could be that arc that they want to put Galdriel, meaning if that were to be the case, kita mungkin akan dibelanjakan dengan are there any wars, elven factions, meaning Elrond kena pick a side, lepas tu Elrond macam gaduh dengan Galdriel, so Galdriel lost Elrond, ataupun when Elrond did that, Elrond lost his kinship atau his friendship and relationship with the dwarves, and then at the cost of the dwarf punya army kalah and they lost Khazad-dûm for example, and then the kingdom. So there's a lot of these things that could possibly happen lah. Sebab kita ada 5 season. So that's 40 episodes tau. 8 kali 5, 40 episode. It's a decent 40 jam tu decent lah tu pada aku. So aku rasa macam it can potentially be that, and if that were to be the case, tak ada benda-benda yang tak baik, bersangka baik, then it could possibly be the best tribute to the trilogy that Peter Jackson did 20 years down the road lah. Because this is the only way we can do it. We throw more money, we do our own story, because this is the spirit of Tolkien. Engkau seorang pegang the entire world punya fantasy, punya imagination, punya spirit. Kalau kau tak buat Tolkien, kau tak buat Lord of the Rings, so kita tak akan terfikir segala elf, dwarf, orc, semua benda ni tak ada. I mean there will be somebody else doing it, but we have Tolkien, so we talk about Tolkien kan. So this could be the best response lah, macam okay 20 years on baru kita ada worthy quote unquote successor to the Lord of the Rings trilogy, and it needed Jeff Bezos to come and join kan. I think it might not actually be that, but if 70% of that is fine with me, and as long as the story beats and narrative for this film is okay, this series okay, aku okay je. Sebab for me bila aku nak tengok Linden, aku nak tengok Linden in full, aku nak tengok Aragon in full. Khazad-dûm kita dah nampak dah, so god, nanti kau kena bayangkan bila dwarves pergi perang, kita tak pernah dibelanjakan dengan dwarf pergi perang. Rohirrim perang, yes. Elven perang lebih kurang, orcs perang, yes. So kau bayangkan kalau dwarves satu gunung keluar, like literally satu gunung dwarves. Bukan Five Army. Five Army kan ada dwarf pun datang dalam Hobbit. Five Army aku suka aku okay, as the summer blockbuster, without referring to the lore accuracy, aku suka the entire Hobbit trilogy as a summer blockbuster as a summer blockbuster meaning macam kau pergi tengok Jurassic Park as his own thing. I put aside benda ni Lord of the Rings or not. Buku ni nipis lah babi, kau boleh buat just sampai 3 filem kinak buku ni nipis lah ayat kau tu, dan aku nak bagi balikkan kau, then kau tak payah tengok Ring of Power lah, 3 page je babi, 3 page dia buat 40 jam 3 page dia buat 40 jam 3 page lah babi. Tak boleh kita tak boleh hipokrit macam tu. Hobbit aku memang tak ada expectation, adakah benda ni lore, nah fuck it, it's not lore daripada awal-awal, ni bukan lore, then I'll just watch it as a summer blockbuster, that's it, I'm done. So as a summer blockbuster, it's fine, it's definitely better than Golden Compass, it's definitely better than the summer blockbusters of its kind. So okay je. Alright, so kita ada soalan terakhir untuk malam ini oleh Farid Suhaimi. Hai, saya baru masuk, sorry ya. Boleh tak layan TV show ni tanpa background knowledge? Jawapan dia boleh, kerana boleh. Dia cerita balik 3,000 tahun kan? Atau 4,000 tahun sebelum Lord of the Rings, sebelum The Hobbit. So kalau kau tak pernah tengok The Hobbit atau kau tak pernah tengok Lord of the Rings pun, kau boleh layan. Inilah starting dia. Ini adalah starting dia. Ini adalah the prequel. Lepas tu dia tak biar kau dalam terkapai-kapai lah, dia akan cerita balik dalam background ni sikit. Kita ada misteri tapi dia tak bagi kau lost sangat lah. So boleh lah untuk ni, boleh layan. Yes, welcome to the saga. Alright guys, so dengan itu berakhirlah sesi yang aku tak nak 3 jam, tapi ada pengikut ni yang suka buat sampai jadi 3 jam. So terima kasih kepada para panelis kita, Duan, Kaki. Baru Lord of the Rings 3 jam, Lord of the Rings pun 3 jam bang. Ini baru ring. Sama tak extended kan? Extended kat 3 jam setengah. Respect Extended kat 4 jam. 3 jam. Gila kau, aku baca buku tu in my early 20s, tak ada masa. I will not spend less than 3 hours talking about it. Fuck that shit. 1 month of my life. Oh tak tahan. Kita ada lagi 40 episod 3 jam ni. Selama 7 hingga 10 tahun ke hadapan. Tak, salah Nick. Kita ada lagi 37 episod. Yang 37 episod bedah 3 jam. Kali 3. Yeah.
Terima kasih juga kepada Munif Malek. Okay guys, so untuk korang yang bertanya-tanya, yes, kita akan bahas trailer Sri Asih esok ketika sesi bincang edisi trailer kita. So join us tomorrow 9:30. Hari Ahad nanti kalau korang kaki anime, sila join Kudo, Overlord. Syaz dan juga Jamal yang bakal Jamal pula Andri yang bakal membincangkan tentang siri fantasi anime. Semua fantasy, Overlord pun fantasy. Yes, basically semua fantasy kecuali Shihab. Yeah, so Sihat ada juga fantasy yang yang Aslan. Fantasy tu. Death by Snow. Fantasy tu. Alright guys, terima kasih kerana menonton guys. Majulah fandom untuk negara. Bye guys. Bye. 20.